Anda pasti menjerit dengan kemunculan kembali Chef Wan di Shopping King musim kedua. Bersiaran setiap hari Jumaat pada pukul 10 pagi hanya di Gong Shop. Jiwa anda pasti tidak tentera. Chef Wan! Aduh, bil semua dah sampai. Bil kat kredit, bil air, bil elektrik. Mak, air bil elektrik 600 ringgit. Apa dia? Saya panas ni, bang. Abang tahu tak, tahap kepanasan ni dah sampai saya nak jadi migrain dah ni. Awak ingat awak punya panas ni. Saya lagi panas nampak ni. Bil elektrik 600 ringgit. Awak guna aircon saya. Lama-lama sangat ni. Habis tu takkan abang nak biarkan aircon tu sebagai perhiasan? Abang ingat aircon tu apa? Banyak bunyi dah. Awak tahu tak? Daripada awak bising-bising, saya panas hati tau. Apa kata awak pergi masak, saya dah lapar. Abang, macam mana saya nak masak? Abang tahu tak? Kalau saya panas macam ni, semua benda saya tak nak fikir. Apa ni dah tak sayang kat saya? Asal saya fikir duit, asal saya fikir ni. Saya ni apa? Nak dulu cakap sayang sama lagi. Buat apa pasal saya. Duit lah saya kena fikir macam-macam tau. Tapi saya rasa saya kena cari solution lah. Saya hari tu ada kenal dengan seorang mamat ni. Dia siapa? King lah, dia king macam hebat-hebat sikit. Dia kata dia ada shopping king dia punya rancangan. Yalah, dia ada macam nak tunjukkan kita Hestia. Apa tu? Hestia katanya macam Hestia air cooler, dia macam pendingin. Dia boleh bagi nyaman, dia boleh bagi sihat. Yang paling penting, jimatkan duit saya. Ha! Jimat, itu yang paling penting. Jimat RM600 boleh kurangkan sikit bang, guna aircon tu. Ha? Macam ni, selagi tak nampak depan mata saya, saya tak percaya cakap abang. Abang kena bawa dulu. Awak ni, awak kena dengar cakap saya. Saya dah lapar, awak pergi masak. Tak ada. Saya nak juga. Saya nak ada apa air cooler abang tu, Hestia tu, baru saya masak. Oh, okey. Sekarang ni, ha! Dah pun mula siaran. Shopping King dengan Chef Wan. Cantik. Handphone. Nak call. Ha, cantik. 1-800-82-0088. Hello? Ya, saya nak satu Hestia air cooler. Ha-ha. Yang jimat tu? Okey, terima kasih. Dah call. Pergi masak. Saya tunggu sampai dulu. Sebulan aku lapar macam ni. Habislah. The Great Gift Bag, produk eksklusif ulang tahun diskaun sehingga 80% dan lebih banyak hadiah menanti anda termasuk dengan mata ganjaran Go Shop RM30 tertakluk kepada terma dan syarat. Kami bawakan kepada anda promosi terhebat The Shopping King diskaun sebanyak RM215 untuk tempahan online terhad masa siaran sahaja. Lebih dingin daripada kipas, lebih jimat daripada pendingin hawa. Inilah dia Hestia air cooler terbaru, sejuk, nyaman dan jimat. Multifungsi 5 dalam 1 mempunyai kipas, penyejuk udara, ionizer, penapis habuk, pelembap udara, 90% lebih jimat elektrik. Harga di pasaran adalah RM499, tetapi di Go Shop, Chef Wan di Shopping King, RM299 saja untuk anda. Anda dah jimat RM200. Hestia Air Cooler, beli satu percuma tiga, anda akan membawa pulang satu unit Hestia Air Cooler dan juga tiga ice packs. Beli sekarang, dapatkan hadiah bonus satu LED Mosquito Zapper yang bernilai RM39.90. Tempahan online di www.goshop.com.my, anda akan menerima diskaun tambahan 5%. Anda jimat lagi RM15, masa siaran hanya RM284. Dapatkan sekarang Hestia Air Cooler ini masa siaran saja RM284 di www.goshop.com.my. Berita baik untuk pengangkat kredit Maybank dan juga M-Bank. Sila buat pembelian di laman seorang kami. Anda boleh membuat bayaran surat tanpa faedah selama 3 bulan. Sebulan hanya RM99.67. Nyamannya abang. Saya sekarang happy sangat. Udara yang segar, nyaman, jimatkan wang abang. Betul tu. Abang kira-kira balik tu banyak dah lebihan duit abang sekarang ni. Boleh lagi beli barang-barang yang lain. Kata nak masak, dah sampai dah ni Hestia ni. Aish, abang ni, saya dah tahu dah. Ini dia kita makan tom yum. Abang makan hangat-hangat macam ni pun tak berpeluh dengan adanya Hestia. Beli kat mana ni? Mana lagi? Shopping King lah. Ha? Apa? Shopping King? Jeng, jeng, jeng. Jeng,
Amboi, dah nak berlakon dah dua ekor ni. Lama-lama bencin dah pelakon-pelakon semua kan. Boleh berlakon pula tu. Walau macam mana pun, yes. Welcome to Chef Wan the Shopping King. Okey penonton, selamat tahun baru. Welcome, welcome to New Year. Sedar tak sedar hari Jumaat. Yeah. Dah 2 minggu. Ya Allah, bila lah masa berjalan. Ayah ni birthday I tau. Lama 1 tahun. Jadi sempena, jadi sempena dengan birthday I. Okay. I'm going to give you very, very attractive offer dalam Chef Wan the Shopping King. Yes, yay. Betul. Hey, you story kan I? Apa benda ni? Okay. Ini dia. Apa dia? Apa yang kami bawakan kepada anda ialah air cooler dari jenama Hestia. Okay. Satu air cooler yang sangat sejuk. Serius, kalau anda dapatkan memang berbaloi. Sebab apa yang kami tawarkan juga harga sangat-sangat berpatutan. Kami bagi lagi hadiah yang istimewa iaitu ice pack 3. Okay. Selalu kalau kita beli, orang bagi satu je. Tapi ini anda akan dapat 3 dan juga 1 LED mosquito. Ya, betul tu. 5 dalam 1. Fungsinya boleh jadi kipas, boleh jadi penyejuk, lepas tu ada ionizer, boleh tapis habuk dan juga bagi lembab sikit udara dekat kawasan sekeliling kita tu. Sangat-sangat bagus bak kata Chef Wan. Dia punya birthday Sweet 16. Mula-mula bila kita nak cari benda ni, saya tengok juga, saya fikir kadang-kadang apa kita ya? Rumah besar ni, tak semua kawasan rumah betul. Kita nak sejuk kan? Betul, kita betul. Nak orang kata one area. Kat mana kita nak duduk dekat one area yang powerful on that. So, I buat balik rumah lah. Buat balik rumah 2 hari tau. I tidur dengan benda ni. Peluk letak sana. Sayang betul. Lepas tu, I pergi tu, dia wow! Wah, power dia. Duduk jauh-jauh pun boleh bangun tu. Bilik kecil-kecil ni pun sejuk. Bilik besar pun one corner pun sejuk. Wah. So, I sendiri beli 2 tau. Dah beli 2. Yeah. Tambah 1 lagi hari ni. Hari ni 1. 3 nak letak dekat garden. Untuk Chef Wan. No problem. Okey, baiklah. Sebelum kita nak cerita panjang, sembang banyak pun tak guna. Betul. Kita nak tunjukkan kehebatan kita punya Hestia ni. Apa Hestia ni, dia ada satu kelebihan jarak buat kata Chef tadi. Walaupun bilik tu kecil ke besar, boleh dia sampaikan. Pertama kali bila kita beli ni, kadang-kadang kita duduk dekat mana-mana tak rasa sejuk tau. Betul. Dan kita kata, apa asal tolak dekat. Kadang-kadang letak lepas muka ni pun tak sejuk. Tak rasa. So, ni nak tunjukkan kuasa laju angin apa sejuk dia. Ian. Jangan ke sana, Ian. Sabar. Okay. Look at that. Tapi memang betul. Kali ni kami nak tunjukkan kepada anda kuasanya. Berapa jauh angin ataupun anda boleh rasakan udaranya. All the way. Wow. Jauh lagi. Boleh lagi. Kita tengok kat sini. Berapa dah ni? Dekat 15. Dah boleh pergi. Tambah lagi sikit lagi. 18 kaki. 16. Dekat sini. 16. Wow. 16 kaki dekat sini. Anda boleh lihat. Tahu tak 16 kaki berapa lebar? Tengok. Tengok Chef Wan nak buat. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Dekat 8 langkah lah. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Wow, jarak dia. Look at that. Cukup hebat. Lebar panjang tu, semua bilik besar-besar mana pun boleh sejuk. Boleh. Alhamdulillah. And that's why I find this is fantastic. Masuk Allah. Nasib baik tak sejukkan kat leher aku. Kiri kanan. I love it. Itu Ian hari ni siap pakai baju panas semua ni. Dia ingat dekat London. Kita ingat macam kat London. Pakai baju panas siap-siap ni. Rupanya kita kat Malaysia lagi ya. Sejuk ya. Wow. Okey. Tak apa. Kita tengok kat sini. Kita sebenarnya dah pakai air cooler ni adalah untuk nak menjimatkan kita punya duit. Disebabkan hari ni orang pandai, ada 7 orang yang bijak untuk menjimatkan duit mereka. Baru cakap beli orang nak order dah. Ada 7 orang dah beli. Salah duduk pula. Saya dah tua ni macam nyanyuk pula. Macam duduk dah sampai salah duduk pula. Alright. Tapi tak apa, kita nak beritahu juga rekaan. Chef suka rekaan dia tak? Itu sekarang duduk macam ni rasa cool tau. Mestilah, Chef. Relax. Rasa nyaman, rasa segar. Yang paling penting sekali, menjimatkan wang anda. Itu yang kita nak. Dan dengan Lagi satu. Bila kita duduk rumah, environment penting tau, selesa. Betul? Selesa untuk tetamu. Selesa untuk anak-anak. Selesa untuk suami kita bersama. Jadi bila kita selesa, badan tak berpeluh, tak ada ni, and then kita rasa happy lah. Mood tu penting. Mood tu penting. That's why saya selalu kata, it's very important to invest dekat rumah benda-benda equipment macam ni. Betul. Because untuk keselesaan kita. Betul. Lagi satu saya perhati, ya, bila kita rumah kecil-kecil, tak payah aircon. Duit elektrik, ya Allah, bukannya murah sekarang. Ini dah cukup dah. Kadang-kadang kita nak selesa ni, cuma kawasan sini aja. Jadi yang kau nak pergi sejukkan sampai-sampai kawasan rumah kau suka buat apa? Kan? Kau baik kau sejuk, kau tolak aja. Kau sejuk depan kau je. Dah. Habis juga. Jangan hal dekat rumah, takut
It makes sense tak? It makes sense. Betul, betul. So you don't have to waste your electricity. Yes. Okay, Jas, saya nak tunjuk sikit apa kelebihan ataupun yang cantikkan. Alright, no problem. Okay, kat sini kita tengok dia warna putih, so senang kita nak padankan kat mana-mana je lah. Betul, kan? Setuju. Yang paling penting juga dekat sini dia ada tertingkap dia. Ha, tertingkap dia ni kita ada turun bawah. Ada tingkap? Ada. Kan? Macam belum mata tingkap dia. Lepas tu kat bahagian bawah ini adalah water level dia. Okay, sangat-sangat senang untuk nak mudah kita nak fahami. Ini dia punya rekaan bahagian luar. Okay, so kita nak tengok button-button yang nak kena tekan pula. Macam mana? Tak susah mana pun. Kat sini kita ada button warna merah ni on dan juga off. Lepas tu ada tahap 3 kelajuan kipas dia. Daripada low, medium, high. Dan kita ada butang ionizer. Ionizer ni adalah untuk nak bagi kalau katakan ada bau-bau macam busuk-busuk sikit ke, dia dapat kurang kan. Betul. Dekat dapur kadang-kadang bila ada bau-bau hapak, bau minyak, kadang habuk-habuk terbang. Orang kena asma, batuk-batuk. Ionizer ni, ini dia punya function ionizer. Betul. Lepas tu ada mod, mod normal, mod natural dan juga sleep. Ada swing. Swing ni boleh kiri kanan lah macam kipas juga. Dan boleh set timer daripada 1 jam sampailah ke 8 jam. Betul. Dan boleh menyejukkan. Dekat sini kita ada cooling mode dekat sini. Okey, button senang sangat untuk kita nak faham. Betul, dan betul. Sekarang ni kita nak tunjuk bahagian belakang pula. Dengan ceritanya pusing bahagian sahaja. Belakang ni ada satu kelebihan dia. Sangat-sangat best sebab apa? Dekat bahagian bawah ni ada dia punya tangki dia kan. Tangki dia ni 5.5 liter. Boleh masuk air. Ataupun boleh juga kita nak masuk air dan juga kita punya ice pack. Kita bukan bagi satu, kita bagi satu. Tiga. Tiga. Kita bagi. Tiga. Lepas tu dah sejuk beku, masuk dalam, tutup. Betul. Lepas tu nanti kita tekan button cool kat sini. Ha, inilah dia penapis dia. First penapis ni nampak jaring-jaring putih ni adalah jaring-jaring habuk melekat. Kalau katakan dia masuk kat dalam, takkan ada habuk akan keluar lagi sebab apa? Air akan mengalir dekat dalam ni. Daripada bawah ni air, tangki ni, dia naik dekat kita punya honeycomb kat bahagian dalam ni. Dan anda juga boleh buka juga kita punya honeycomb ini. Oh, senang nak cuci dah. Senang. Tapi tak payah cuci pun sebab apa? Kalau kita tekan button cooling tu, air tu akan mengalir. So, habuk tu hari hilang. So sangat-sangat membaloi. Ya dengan all the function. Yes. And juga tak mahal. Tak mahal. Jom kita tengok orang lain jual apa. Okey, sekarang ni kami nak tunjukkan kepada anda kenapa anda kena dapatkan sekarang Hestia dalam Chef One The Shopping King, kerana inilah dia, okey. Perbandingan harga laman sesawan jenama-jenama lain yang datangkan dengan satu unit yang lebih kurang sama, harganya RM587, RM452, RM377. Tetapi dengan Hestia Air Cooler, kami bagi lagi percuma LED mosquito, ada lagi 3 ice pack hanya RM284 sahaja, eksklusif hanya dalam Chef One The Shopping King. Tapi ingat, terhad masa siaran ini sahaja. Yep, siapa yang tak tahu jenama Hestia ni, sangat-sangat hebat sebenarnya jenama ni. Kalau anda lihat dekat laman sesawang yang ada dekat skrin anda tu kan, ada yang harganya RM499 sampai ke RM899. Bentuk sama, unit yang sama. Sedangkan anda boleh dapat model yang harga RM284 hanya di Shopping King. Bayangkan, sempena dengan birthday Chef One, dia nak bagi harga paling murah. Apa lagi? Sejak orang kata Chef One Shopping King ni ada, kita selalu penonton cari untuk mendapatkan harga-harga yang atraktif. Betul. Murah. Betul. Supaya menjimatkan orang family kat rumah. Setuju. Maklumlah zaman ekonomi meleset ni, kita bagi orang murah-murah. Ni satu nak cerita. Bila saya bawa banyak aircon, apa kata, air cooler ni, balik kat rumah, I realise kan what is good also, because kadang-kadang, you know, not everyone suka tempat-tempat aircon sejuk. Betul, setuju. Tak tahan badan, waktu demam and all that. Budak-budak kecil-kecil kadang-kadang. So, especially my mother dah tua-tua ni kan. Asal buka aircon, aku sejuk dah. Maklumlah dah tua kereput ni kadang-kadang, lemak dah tak ada, kulit dah kurus. Jadi asyik sejuk aja. So, kata mak ni kan orang nak sejuk. So, my mother sibuk. Tutup aircon. Habis air dah sejuk sikit kan. Betul, so, I kata nak sejuk salah. Dah bawa turun panas kecil pun salah. So, in the end, bila I dah bawa balik ni, my mother tiba-tiba macam relax je tau. Relax je. Aku pun belur kan. Boleh tahan juga benda dia kan. Dia tak bising kan. Lepas tu, I duk fikir. Betul juga. Rumah I dah lah bertingkat-tingkat besar bilik-bilik. I dah lah seorang. Dah lah seorang. Lepas tu, I duk fikir. Buat apalah aku pergi, orang kata, cool down the whole entire room. When I only need a certain space. Yes, and correct. It makes sense. Betul? Because you know why? We are saving electricity. Betul. Masa everything. And what I love about the product ni, masa I buat balik kat rumah, you know,
I post malam kan dekat Instagram, dah ada orang berebut nak beli tau. Ya. Yeah. Eh, Chef Wan is the shopping king. Hello, Chef Wan. Siapa tak nak beli? Lepas ni, kita nak beli. Nanti aku nak cerita habis lagi. Ya Allah, orang nak cakap ni, Lagi satu, kalau kau tengok design dia, very orang kata putih, sleek, cantik kan dia lah. Wah, ramai. Baru nak kata dia tipu. Dia kata dia post apa sekali. Dia post betul lah dekat situ. Lepas kan portable blend, kat mana sini? Ah, portable kenapa? Ini aku nak cerita lagi lah. Tak apa. Kita sekarang ni nak tunjukkan kepada anda demonstrasi. Sambil-sambil mungkin kat sini ada dah tengok dia punya bed elektrik melambung-lambung tinggi. Jangan risau. Sekarang ni mungkin anda kat rumah gunakan aircon yang macam ni lah. Ada yang gantung, ada yang kita letak kat bawah ni. Tapi dekat sini kita nak tunjukkan penggunaan kuasa. Bila kau gantung kat dinding, kau kena hack the wall. Betul. Kan kontraktor kena pecah. Sayang. Dinding. Saya datang lah. Betul. Dinding kerek mana? Okey, so tengok kat sini. Untuk aircon dia punya suhu dia sekarang ni, kita letak 20. Kita turunkan sampai 16. Anda boleh lihat kat sini. Dia akan makin lama makin meningkat. Tengok tu. 500 lebih tengok. 518 lah kita ambil lebih kurang macam tu kan. Ini penggunaan untuk aircon ni. Tapi kalau anda gunakan kita yang Hestia, mari kita tengok kat sebelah sana pula. Ha, ini 100. Yang ini 41.55 sahaja. Wow. Berapa jauh bezanya? Ini penjimatan elektrik. Ha, berapa jauh bezanya? Tadi kita ada baca lebih kurang 90% jimat elektrik anda. Ah, bukan itu sahaja. Kita pula kita pun ada buat analisis kuasa elektrik juga. Bulan-bulan elektrik dekat rumah sampai 2,000 lebih. Hey. Masa pakai aircon ni, no problem. Syok. Dapat bil. Hei, apa saya ni macam banyak? Wah, bila balik macam orang kaya lah. Tekan sana, press. Kau tu banyak duit. Faham? Cukup bulan. Dan kepala lah. Padan muka. Itu sebablah Chef Wan kena dapatkan Hestia ni. Sebab apa? Kalau ikut analisis kuasa elektrik menggunakan penghawa penghawa dingin ni dengan Hestia ni, anda boleh lihat perbezaan sangat-sangat ketara apabila kuasa elektriknya 1000 watt untuk penghawa dingin. Okey, 80 watt sahaja untuk Hestia air cooler. 80 dengan 1000? Betul. Yang ini kalau kita kira wattnya, kalau kira kilowatt per hour, lagilah jimat. Okey, kemudian anggaran charge sehari lebih kurang RM3.17 untuk penghawa dingin dan 25 sen sahaja untuk Hestia. Halo, 25 sen, okey? Okey, untuk sebulan hanya RM7.60 sahaja. Oh, 15 kali murah. Penjimatan berganda untuk anda. Bukan sahaja beli dah jimat, penggunaannya pun menjimatkan anda. Jadi ini adalah masanya untuk anda dapatkan, sebab banyak lagi yang kami nak tunjukkan kepada anda kenapa anda perlu dapatkan Hestia Air Cooler. Yes, okey, tak cukup dengan kita tunjukkan kat sini. Ini dia betul. Apa dia? Dia lagi jimat daripada aircon and kata daripada hawa dingin. Jadi that's why kata bila kita pakai, dia rasa macam kipas tapi in between tau. So really kipas tidak, aircon tidak, dia di tengah-tengah. Air cooler. 10 times cooler than the normal fan biasa. Okey, kalau tak percaya, buka baju sekarang. Jangan. Nanti banyak pula kita tiba-tiba. Habis tu terus. Okey, kita nak bagi semua orang dapat tahu kat sini. Kalau kita tunjukkan, sebab apa? Mungkin anda tak boleh nak fikir macam mana keadaan suhu dekat rumah anda dan sebagainya. Okey, kita ada tempat penyukat dia. Meh kita try sukat dulu. Tengok. Ini suhu apa ni? Ini suhu untuk keadaan kipas, apa benda semua ni kan. Panas dia lah. Mana kipas kita bandingkan, Nasib baik Ian ada kat belakang. Okey, kita nak tunjukkan kepada anda itu dia. 18. Oh, makin lama makin berubah dia punya keadaan tu. Okey. So sekarang kat sini kita nak tengok, ini untuk kipas. So kipas dia punya suhulah. Kipas. Okey, tapi tak apa. Kan. Okey. So kita nak tengok kat sini. Kita punya air cooler. Air cooler ni dia ada bermacam-macam. Ada yang untuk kita punya apa ni, kipas saja, dan juga kita ada untuk yang sejuk punya. Yang so, bagus the choice lah. Kalau nak kipas, kipas. Kalau tak nak kipas, tak payah letak ice and all. Nampak the water cooler tu kan? Berapa banyak tu? 12. Naik tu. Penurunan 6 darjah Celsius. Oh, turun. Yes, kita turun tengok naik lagi. Naik budak. Kalau katakan macam chef kat rumah ada aircon kan? Dia lagi bagus. Kita gunakan ni. Kita buka aircon tu tak payah sampai 16. Kita buka 24 ke 26 ke kan? Masih lagi boleh menyejukkan. Dan anda tengok, makin lama makin menurun. 10? 10 dah rasa turun lagi. Wah, ini sangat-sangat bagus. Okey, kita nak tunjukkan sebenarnya macam mana ia berfungsi. Ia berfungsi disebabkan ada airnya daripada belakang tu naik terus kat belakang ni. Tapi so kalau ice tu lah. Dengan air dingin tu lah yang blow the cold air tu lah. Yes. Yang kasi. Tapi kalau kipas kalau angin yang panas, udara yang panas, dia keluar pun yang panas yang juga. Yang panas juga. Tapi betul. Berbeza lah dengan air cooler. Tapi time musim panas, dah buka kipas nak minum air batu. Nak minum air batu pun nak keluar duit lagi. Okey. So,
Kita nak tunjukkan kalau katakan udara panas dekat rumah, dia akan jadi macam ni lah. Okey, kita akan try Hair dryer panas. Okey. Tengok dekat sini. Ini rumah siapa? Ya? Rumah ini kau ke? Ini rumah saya. Rumah saya guna kayu. Atap zinc. So tengok kat sini. Woi, berapa tu? Aku mah tak panas ke? Woi, macam ni panas. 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 Okey, dah cukup lah tu. Tangan aku mah dah panas. Nak buka kain. Dah belum? Nak buka kain. Okey dah. Betul panas. Okey. Kalau panas ni mau buka joli ni. Okey. So, sekarang ni kita nak terus sambung kat bahagian belakang ni. Macam Ian katakan tadi, udara panas akan keluar pun biasanya pun angin yang panas juga. Yes. Sekarang ni kita tengah buat benda yang sama juga. Tengok. Sepatutnya dia keluar benda yang panas juga, hangat-hangat. Tapi sekarang ni makin lama makin berubah dia punya suhu. Lihat. Yes, 74. Berapa lagi? Turun lagi. Hoi, banyaknya. Makin lama makin menurun ni. Ini bermaksud kalau anda biar lama sikit kita punya air cooler, makin menurun lah. And cepat pula So, macam mana? Chef, faham tak? Dekat rumah tu sebenarnya macam mana bunyi sejuk? Sebab ni lah. Sebab apa kalau dekat rumah, kan saya pakai aircon kan? Bila pakai aircon, udara angin tu memang dah sejuk. Cuma dia tak sekelit lagi. Bila guna yang ni, dapat membantu bagi peredaran udara sejuk tu bertambah lagi keseluruhan. Di seluruh tempat. Betul. Okey, tangan. Okay. Tangan, Mira. Boleh, beres. Lagi satu, kadang-kadang orang beli aircon dah lama. Jadi power tak ada. Maklumlah macam orang tua, kan dia macam keluar kan. Jadi kadang-kadang nak ganti kena sampai 4-5 ribu. Betul. Tak mampu. Alah Cik Jah buka aircon beli ni juga. Pasal dulu. Jadi makin lama makin meningkat umurnya makin bijak. Makin bijak. Okey, bersempena dengan ulang tahun Chef Wan yang ke-16 tahun ni, Chef Wan menawarkan Hestia dengan hanya RM299 sahaja. Dan bukan dengan itu, kami bagi lagi hadiah istimewa untuk anda. Cepat. Dan kalau anda nak jimat, anda buat sahaja pembelian di laman sesama kami di goshop.com.my. Apa yang anda perlu bayar hanya RM284 sahaja. Tapi anda kena ingat kerana ini anda terhad untuk waktu siaran ini sahaja. Dapat 3 ice pack, dapat lagi 1 LED mosquito. Okay? Cepat dapatkan sekarang berbaloi dengan hanya RM284. Takkan dapat di mana-mana, eksklusif hanya dalam Chef Wan The Shopping King sahaja. Ya, okey. Itu dia honeycomb yang warna hijau tadi tu. Sangat main peranan yang bagus. Sebab apa? Dia dapat membersihkan udara dan memerangkap habuk tu. Kan, macam yang katakan tadi, dia ada 2 lapisan. First lapisan tu habuk akan terkena. Tapi mungkin ada habuk-habuk yang lagi nipis akan terlepas. Betul. Dia akan masuk dekat dalam honeycomb tu. Tapi honeycomb tu akan jadi bersih menapis. Sebab ada air tu. Betul. Air yang daripada bawah tangki tu naik ke atas dan mengeluarkan udara-udara yang sejuk. Okey, kita nak cerita pasal brand ni, Hestia ni. Dekat laman sesawang ada jual sampai RM499 sampai RM899. Yang sama. Kenapa nak kena berbelanja lebih? Betul? Sedangkan anda boleh dapatkan harga murah. Masa saya bawa benda ni ke dapur, dapur kan saya tak ada aircon, panas kawasan kan. Lepas tu kadang-kadang masak bau apa semua kan. So you put disco blower, lupanya ada ionizer tu, yang ionizer tu kita tekan butang tu, dia actually sedut bau-bau tau. Habuk masak, bau ikan, bau minyak kita. And the whole environment of the kitchen feel very fresh. Betul. Bila dah fresh, I masak pun lagi fresh lah. Lagi sedap. Lagi happy. Lagi satu I perhatikan, kalau tak ada masa kau nak pergi tekan-tekan tu, ada ni harimau kau. I masak pada dapur ke sop-sop kuali. Sip. On, off, on, home, fu. Ada remote control. Easy lah. Lagi satu benda ni, kadang-kadang kita nak mengangkut bila beli kat supermarket, kat mana-mana, Allah punya besar. Bulky, nak bawa transport. Tapi di go shop kita hantar korang sampai depan pintu. Kalau nak suruh hantar kat bilik pun boleh. Nak letak sebelah katil pun boleh. Terus angkat pun boleh. No problem Cik Jah, kita hantar abang-abang yang saso untuk angkat. Sekali asado, satu saso lah. Sekali bila sampai abang saso. Sekali bila sampai pula perut buncit. Ni kita sekarang ni dah habis musim tengkujuh. Hujan. Tak lama lagi kita akan mengalami musim panas. Kau tahulah Malaysia ni kan, 2-3 bulan ni pun dah rasa tau kebun air pokok-pokok dah layu panas. So I think mana yang tak ada benda ni, especially duduk rumah-rumah apartmen kecil-kecil, sesuai. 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 Ya.
Tapi betul, bagi kadang-kadang ada mungkin ada di antara anda rumah yang tak, orang kata beli rumah yang apartmen, rumah kondo yang tak berapa nak besar, yang tak berapa nak luas, tak apa. Tak orang kata rumah tak besar, tak apa. Janji ada Hestia ni supaya dapat memberikan pengaliran udara yang sekata, dapat memberikan kenyamanan. Saya suka dia portable. Dia portable, senang angkat lagi satu. Lagi satu nak tahu apa free gift tadi? Free gift apa? Ice pack? Dapat apa free gift? Ice pack? Ice pack dengan LED mosquito. Oh, lagi satu ni, saya ni suka bila rumah bau wangi. Kadang-kadang abang kita suat kentut ni kan. Pot Allah busuk abang. Ni. Makan telur. Kadang-kadang kita duduk letih macam kita pergi spa. Because I duk bayang bila buat balik rumah, I duk bayang masa pergi spa kan kita duk bayang orang urut. Bau lemon grass, bau daun pandan, bau serai. So I pun buka tempat air tu. I pakai apa kata oil free. Kita boleh beli sekarang. Kita beli water based essential oil. Kita titik. Wah, bila duduk kat sini kan. Oh. Okey, kita koyak-koyak kan orang pandan ni. Ha, tunjuk sikit. Boleh tunjuk kan? 5.5 liter. Okey, Ian akan bukakan untuk anda. Ya. Sambil-sambil ia buka tu aku nak bagi tahulah. Okey, kalau anda nak letak banyak daun pandan, nak letak. Okey, boleh. Okay, ni daun pandan ni. Letak kat dalam ni. Daun pandan kena koyak-koyak lah nak bau. Alah, kita nak koyak kan nak guna lagi. Koyak-koyak pun berapa bau? Ada lebih ke? Ada ke? Koyak-koyak kan aja nak masuk dalam air. Okey, kita dah test lah. Okeylah. Koyak-koyak. Tak nampak orang tak reti masak. Tengok, dia koyak-koyak pun tak koyak betul. Orang salah kena gambar panjang-panjang ni. Alah, okey lah ni. Okey, so kita boleh letak ni bau pandan. Okey, biasanya kalau bau pandan macam ni dapat, kalau ada serai pun bagus juga. Boleh. Dia dapat mengelakkan apa ni, nyamuk-nyamuk. Betul. Serai wangi. Air tanam serai wangi. Jadi, air titik-titik masuk. Oh, bau dia. Menarik. Ini adalah antara idea. Maknanya kata kalau anda dapatkan Hestia air cooler ni, bukan setakat air cooler saja. Anda boleh buat lagi macam-macam nak letak essential lagi satu, tapi water base. Kalau kau tidur, kan orang kata yang air kadang-kadang macam lambat tidur, you know, lavender, minyak apa, essential oil lavender ni. Wow, relax your mind and also put you to sleep. Kalau kau batuk-batuk, kena call sesama. Kau cari daun pudina, mint. Daun pudina kau masuk dalam bau pudina, the mint also freshen the air. Betul. Tu macam-macam idea boleh buat tau. Banyak dah tip dan juga idea chef share kepada anda. I mau balik 2 hari test lah. Lepas terus beli 3, okey? Yalah, kita tak bawa balik sebab kita tak cerita banyak sangat lah. Okey, jadi ingat sekali lagi, hanya dalam Chef Wanda Shopping King sahaja RM284. Harga terhad masa siaran hanya dalam Chef Wanda Shopping King. Kesemua ini, kalau anda dapat lihat perbezaan harga di pasaran untuk Hestia Air Cooler. Okay? Unit yang sama, model yang sama, tapi harga mereka RM499, RM899. Di Chef Wanda Shopping King, anda dapat lagi hadiah istimewa ice pack dan juga LED mosquito hanya RM299. Tapi kalau anda nak tempah melalui online, kami bagi lagi 5% diskaun tambahan terhad masa siaran hanya RM284 sahaja. Dia terbang. Ini dia kita punya mosquito. You know what I like? Dia letak nampak LED light. Yes. Lagi satu, bila kita pakai coil, kadang-kadang bahaya tau. Budak tidur lasak, bantal boleh terbakar, rumah boleh terbakar. Betul, jadikan bahaya. So, and some budak atau orang tua dia allergic to mosquito coil bau ni. So, zapper macam ni memang lebih selamat. Yes. Dia dapat menghalau dan dia ada LED. Bila kena zap light mosquito. Zap mosquito. Dan anda cuma kena cucukkan USB ni kepada port dia. Kan? Dan ini hanya dapat apabila waktu siaran ini saja. Selepas waktu siaran tidak dapatlah. Ini tak dapat, dia tak tolong dah. Yang ini dengan ceritanya stoknya terhad untuk hadiah yang ini. Siapa cepat dia dapat. Aku dengar kau menyaga ni siang malam stok terhad. Biasalah. Gudang tak muat. Banyak stok masuk. So kita nak bagi, kita nak clearkan semua barang-barang yang ada. Sekali lagi, semua ini hanya RM284 sahaja. Anda nak jimat, dapatkan sekarang di Chef Shopping King berbanding dengan harga di luar sana RM499, RM899. Anda boleh dapat 2 set. Okey. Berbelanjalah dengan bijak di tahun 2019 ini. Okey. Also new year kita kena ada resolution. Untuk orang kata bahagiakan diri kita, selesakan kita. And most important also, don't forget lah, air cooler ini also memberi kesihatan. Tambahan cuaca pula, cuaca tropika kita panas kan? Biasanya kita cerita pasal panas ni kan, itulah keadaan. Kau tengok nyonya-nyonya. Belengas, pernah tak rasa? Belengas dan kan? Belengas. Melecak. Kotiak peluh kan? Melecak. Tak mustahil bagi mereka berpeluh kan? Memang kadang-kadang buat kerja dan tengah panas ataupun nak pasang aircon, nak jimatkan duit dan sebagainya. Belum lagi tiba musim yang panas. Apa, walaupun ada udara, ada kipas,
tapi lagi rasa ada anak-anak pakai kipas takut. Pernah budak masuk tangan tau. Masuk tangan dekat kipas, budak-budak kecil makan angkat. Mak pula sibuk benda lain. Duduk kat celah pintu tingkat membawang. Anak pun angkat masuk tangan dalam kipas. So kan orang kata bila kita pakai air cooler ni much safer. Tapi biasanya kalau yang tengok budak-budak nak belajar pun, dia kena ada susu yang sesuai untuk dia. Kalau tak memang taklah nak buka buku tu. Kan kalau yang nak bagi tahu kepada anda yang duduk kat asrama ke duduk kat kolej apa kan, dapatkan yang ini kecil, bagus. Just nice, bilik okay, kecil. Menarik. Kan? Ini murah. Lagi satu kau, bila kita perhati, bila kita panas kat rumah tak selesa, cepat naik panas badan. Kalau duduk dengan laki bini boleh bergaduh. Kadang-kadang nak cerita pun macam drama cekat tadi. Kadang-kadang nak cerita pasal beli periuk ni, kuali chef puan ni, boleh bergaduh laki bini. Laki beli gadget tak apa. Kan? Sebab cuaca panas. Kalau mistress nak beli beg berkin, boleh aja. Tapi kalau bini nak beli satu periuk belanga, marah. Tapi sebenarnya kalau kita nak cerita pasal beli air cooler ni berbanding dengan beli aircon, bolehlah kurang bergaduh. Sebab apa? Husband tengok yang aircon 1,000 lebih nak kena pasang. Pagi maintenance lagi dah but you know what, above all, what I like about this is menjimat elektrik. That's why saya duduk rumah, banyak aircon rumah banglo ni yang kena bayar bil 2,000 lebih. So tahun ni saya nak cari jalan macam mana nak kurangkan bil elektrik. Sebab kita seorang, kan? Nak masuk. So I said, why don't I just buy benda-benda ni? Setuju. I nak tengok my bil elektrik. Betul. Okey, kalau Chef Wan yang kaya raya pun nak menjimatkan duit elektrik, kita yang marhain pun nak juga dapatkan penjimatan duit untuk tahun 2019. So, ini dia solusinya, promosi untuk Shopping King. Diskaun sebanyak RM215 untuk pembelian pada waktu siaran ini. Dan anda kena ingat, lebih dingin daripada kipas, lebih jimat daripada pendingin hawa. Inilah dia Hestia Air Cooler. Air Cooler terbaru, sejuk, nyaman dan jimat. Multifungsi, 5 dalam 1, boleh jadi kipas, penyejuk udara, ionizer, penapis habuk dan juga pelembap udara. Boleh jimatkan 90% bil elektrik anda. Harga di pasaran RM499, jimat RM200 sekarang ni dan harga di Shopping King cuma RM299 sahaja. Hestia Air Cooler, beli satu percuma tiga. Dapatkan satu unit Hestia Air Cooler berserta dengan hadiah percuma 3 ice pack. Beli sekarang dapatkan hadiah bonus satu LED Mosquito Zapper bernilai RM39.90. Beli di goshop.com.my dapatkan diskaun 5%, jimat RM15 hanya pada waktu siaran ini. Harga menjadi RM284. Yes, ingat, beli waktu siaran, beli di www.goshop.com.my dapat RM284 dan ini kesemua anda bakal bawa pulang. Baiklah penonton, hari ini Wan nak memperkenalkan orang kata air cooler daripada Hestia ni. Apa yang saya buat pertama kali guna yang I find istimewa. Pertama kali bila letak tangan macam ni, rasa sejuk, rasa macam angin air condition je tu. Jadi kalau macam kata bilik kita tu taklah besar sangat, kalau ada air cooler ni untuk sejukkan udara keliling kita, boleh turun dengan cerita sampai 5% daripada temperature tu, it will help to cool down. Dan di belakang ni, kita bolehlah letak air, kemudian kita boleh masukkan ais orang kata yang dia bagi. Contohnya, ionizer. Jadi kalau macam udara kita dalam bilik tu macam rasa sesak. Kadang-kadang kita tahu lah kita kerja kat dapur dalam goreng-goreng minyak benda. Rasa macam bau apa semua. So, this is really good because they help also to clean the air, purify the air. So, I think it's really nice. Kalau kita macam ada garden, panas kadang-kadang, nak bersantai di luar pun, you can just pull things. And so, portable kan? Itu dia. Istimewa. Hestia. Itu dia, anda dah dengarkan Chef Wan. Chef Wan dah memang suka sangat dengan Hestia ni. Apa kata anda pula dapatkan sekarang, kerana jimat berganda-ganda kalau anda dapatkan dalam Chef Wan The Shopping King. Hanya RM284 sahaja. Ingat, terhad masa siaran ini sahaja. Jadi anda kena cepat, kerana apa? Set ini sangat-sangat terhad. Okey, hanya dalam Chef Wan The Shopping King sahaja kami berikan promosi bersama dengan hadiah-hadiah istimewa menanti anda. Yes, yes, yes. Okey, kita nak bagi tahu. Power, musik. Power. Bukanlah benda dapat macam ni. Asap minta keluar, tak ada. Ini kita guna dry ice to show kata the distance. The distance jauh dia lah. Angin tu tiup. Kuatnya. Yang ini kita letak kipas tahap berapa ni? Paling tinggi kan? That kind of power kan? Okey, okey. So kat sini pun kalau anda boleh lihat kat sini kalau katakan duduk dekat rumah-rumah yang ada papan lagi ke kan, guna atap zinc lagi ke kan? Atap panas. Zinc. Panas. So kat sini kita tengok sekarang ni kita punya ni ada 13 kaki.
Jauh jugalah 13 kaki tu kan. Cukup dah sebenarnya. Okey, sampai mana you rasa lagi jauh? Okey, yang ini kita tak nampak dia punya tu kan. Tapi yang boleh rasa angin dia. Cuba tengok. Yes, kat sini pun ada rasa angin juga. Tengok sikit lagi. Dekat mana yang Ian boleh rasa? Dekat lebih kurang macam ni. Ni dah 15 kaki. Dekat 16. 16 kaki. Wah, kat sini pun masih lagi boleh rasa dia punya angin yang sepoi-sepoi bahasa ni. Ini seronoklah 16 kaki satu apa bilik bilik kecil. It's just nice kalau bilik tidur pun. That's a big room, okay? For such a power, small kan. Betul. Ni and tapi powerful. Cukup power. I'm feeling it. Tak payah nak buat rancangan menari-menari lah kat sini. Weh, ni. Untuk rumah kampung, kadang-kadang bukan semua orang mampu aircon. Betul. Time musim-musim panas, anak-anak cucu balik kadang nak ramai. Betul. Kadang-kadang kita kat rumah 2-3 orang tak rasa panas. Betul. Kali bila balik cuti, cucu-cucu kan? Ada ramai. Ya Allah, panas. Panas. Bila panas naik darah. Abang naik darah, atuk naik darah, cucu naik darah. Jadi rugilah kalau tak dapatkan sekarang. Sebab apa? Kadang-kadang cuaca tak menentu, Syahwan. Mungkin kadang-kadang akan berlakunya jerebu dan sebagainya. Jadi benda-benda macam tu memerlukan kita untuk ada air cooler. Sebab apa? Bila terlalu panas, kadang-kadang kita tak boleh nak fokus dalam bekerja. Bukan saja bekerja, dalam kehidupan seharian pun. Bila terlalu panas, kita tak boleh nak berfikir. Kita tak boleh nak buat apa? Kita tak boleh nak buat sesuatu tu dengan apa, dengan betul? Fokus. Dengan fokus. Bukan betul. Kat rumah. Ya, contohlah kalau kita berjaga kat restoran. Kan bilik-bilik kawasan restoran kita ni panas. Beli 2-3 kat gerai-gerai pun untuk keselesaan customer. Betul. Lagi satu ni Ian, bila kita kenuri, you perasan tak? Orang Melayu ni selalu kenuri. Merhabanlah apa cucu punya apa merhaban. You know, cucu punya pucuk apa potong jambul. Cukup jambul, potong jambul. Jadi kan bila kita ramai-ramai berkumpul dalam satu bilik, memang panas. Sebab hawa dia dah naik. Yes. Tapi bila kita ada 2-3 di sebelah kat rumah, anytime buat kenduri, ataupun sembahyang jemaah ramai-ramai, letak satu, letak dua, macam kat masjid, and then cool air. Sebab bukan mahal. That's why bila kita mula-mula nak memilih benda ni, kita duk fikir juga, you know, kita nak something yang tak mahal, affordable, and then with all the feature yang ada, it's not just a fan. Boleh pakai bila tak nak ais ni. Apa, bila chef kata tadi apa tengah solat hajat dan sebagainya nak datang, kan? Saya bisa terfikir pula, mungkin solatlah, mungkin ada di antara mereka yang nak buat wakaf ke apa kan, tak ada majlis-majlis surau dan sebagainya pun menarik. Nak sedekah kat masjid pun tak apa. Betul. Kan? So benda macam ni very useful. And then bukan saja tak nak pakai kipas, boleh pakai ais letak bagi sejuk. Tak nak pula macam aircon punya rasa dengan ais, you can also use apa fan and ionizer pun boleh ada. Jadi ionizer ni helps improve the environment. Environment, jadi kawasan bilik kadang-kadang yang cold air tak ada. Lagi satu, stuffy. When you stay in a room which is very stuffy, you know, kita rasa cepat letih. Perasan tak? Bila kita buka tempat bilik ada masuk udara, angin, kita rasa segar. Betul. Itu sebab saya suka di garden rumah. Bagus. Tapi kalau rumah gelap aja, tutup aja, lepas tu panas, udara tak jalan circulation. Betul. Sesak nafas. Tinggal lagi 20 minit lagi untuk anda bertindak. Sebab apa? Masa ni sangat-sangat singkat. Yang paling penting, waktu siaran ni je anda akan dapat harga RM284. Dan sekarang ni kita nak tunjukkan macam mana ni nak gunakan. Dekat atas ni kita ada button-button yang sangat-sangat senang untuk nak difahami. Button on dan juga off. Lepas tu kita ada speed low sampai high. Kita ada ionizer. Kita ada mode yang biasa, yang neutral dan juga untuk sleep tidur ni bagus ni. Lepas tu boleh swing ke kiri dan juga ke kanan. Lepas tu kita boleh set timer daripada 1 hingga 8 jam. Dan juga kita boleh adakan kedinginan tu dengan button cooling ni. Okay. Lepas tu nak letak apa? Yang bau-bau wangi tu. Jangan lupa. Kan dia, kita pusingkan dia. Pusingkan dia. Sini. Alright, so kat bagian belakang ni, inilah tempat dia, tangki yang boleh anda masukkan kita punya. Tadi apa yang wangi-wangi tu? Serai. Lavender, benda-benda fresh, organik-organik masuk. Biasanya kalau ada beli dekat Laman Sesawang, dapat satu je kan? So yang ini anda kena sejuk bekukan dalam peti ais. 4 jam dah cukup. 1, 2, 3 kami berikan kepada anda ni. Masukkan, tutup. Nanti bila dah letak air sekali, air daripada bawah ni terus akan naik ke atas ini. Lepas tu, freezekan benda ice pack tu 4 jam aja. Betul. Boleh pakai, you can use it sampai 8 jam. The whole day to cool the area. Betul. Kalau air kurang, tambahlah. Itu je. Betul, sangat bagus. Cuma kita nak bagi tahu kat sini kan, kalau anda beli kat Go Shop ni bagus. Sebab apa, penghantaran untuk sebenarnya Malaysia adalah percuma. Betul. So, tak payahlah nak penat-penat. Dan anda juga kena tahu dekat sini juga, kita ada filter yang didatangkan untuk mengelakkan daripada habuk-habuk. Kalau kipas, anda
penat kan? Nak kena buka satu-satu semua kan, bersihkan kan. Yang ini tengok eh, dia ada penapis kat bahagian depan ni. So kalau kotor, boleh lap-lap-lap ataupun guna vacuum, sedut, settle masalah. Tapi kadang-kadang ada habuk yang lagi nipis-nipis, dia akan tersangkut pada bahagian warna hijau. Mm-hmm. Ha, ni dia, kita tengok bahagian belakang ni, honeycomb dia ni eh. So dekat honeycomb ni lah nanti kalau kita tekan button cooling, ada air daripada bawah naik sampai ke atas ni. So semua habuk tadi akan hilang kan? Dan dia akan cuci, bersihkan. Bau-bau yang tidak busuk juga. Betul. Sebab apa, inilah honeycomb yang dapat membantu tadi tu. Okay? Mana kata melalui honeycomb tadi tu, udara yang anda dapat adalah udara yang segar dan nyaman. Lagi satu, bila kau pakai kipas kadang-kadang, nak cuci kotor-kotor ni leceh tau. Kadang-kadang tak sampai. Kadang-kadang nak pakai tangga, nak panjat. Kadang-kadang bahaya, boleh jatuh. Betul? Ini tak payah panjat. Turun keluar dah boleh cuci dah. Dan lagi satu, masa saya buat balik rumah kan, saya perasan letak atas ke letak bawah, so nyaman. Sampai boleh bawa ke garden. Because it's very portable, it's very light. Nak angkat pun senang. Jadi tak ada bulky macam aircon ni, nak uzubillah. Macam mana aku nak angkat benda ni? Kau tengok dia. Ini sangat-sangat portable, nak bawa ke mana-mana sahaja pun boleh, sangat-sangat mudah. Dan harga kami tawarkan juga adalah harga yang sangat-sangat mampu milik, RM284 berbanding dengan yang lain. Okey, kalau anda dapat lihat di sini, di laman sesawang X, RM587, yang Y ni RM452, RM377, masih lagi mahal. Jadi orang kata 2019 ni berbelanjalah dengan bijak. Okay? Ada yang lebih anda besar dapat hadiah. Ada 800 lebih pun ada. Okey, dapat LED mosquito hanya RM284. Ingat, terhad masa siaran ini saja. Jadi anda kena cepat buat tempahan online di laman sesawang kami di goshop.com.my. Jenama yang sama, unit yang sama, bermula pada RM499 sampai ke RM899. Yang ini dia ada penghantaran ya. Charge penghantaran. Lepas tu yang tu yang memang ada. Lepas tu dia bagi satu ice pack je. Okey. So kalau kat goshop kami bagi semua ni, hantar percuma. Tak payah nak pening-pening. RM284 itulah harga yang anda kena bayar. Tak ada tambah sesen pun kat situ. Dan cuma kita nak bagi tahu kepada anda, anda kena ingat, zaman sekarang ni, 2019, ramai yang nak berjimat-jimat. Terutama sekali, bil elektrik. Betul tak, Chef? Of course. Chef lah, because you know, kadang-kadang kita tak fikir pasal, you know, saving this electricity. Contoh macam kadang-kadang, air ni pula pun kadang dekat duduk kat garden for breakfast pagi-pagi, panas. My mother suka duduk, kan, comfortable. So, I pasang lah. So, I think, it's nice, you know, because it will help to jimatkan elektrik kita. So, boleh tutup aircon living room and all that. Betul. Kadang-kadang ada aircon kat rumah, tapi bila kita fikir macam nak bayar tiap-tiap bulan tu rasa macam terbeban dan sebagainya. Jadi kita pun tak pasang. Jadi aircon tu pun sekadar hiasan saja. Jadi kalau dapatkan air cooler, lebih jimat. Jimat wang anda kalau dapatkan sekarang. Jimat juga anda punya elektrik. Apa yang Ian cuba lakukan? Oh, minta maaf. Saya nak tunjuk kepada anda semua. Okay. Kalau anda guna aircon yang macam ni, mungkin aircon ni dah lama sikit, so tak berapa nak air sangat. Tapi anda boleh lihat eh, dia punya ni 500 lebih penggunaan elektrik. Tengok kat sini, 500 lebih penggunaan elektrik. Dan kalau anda gunakan kita punya Hestia ni, berapa Akmal? Cuba Akmal baca. 37.9. 37.9. Jadi sangat-sangatlah jauh perbezaannya. Dan kalau katakan kita nak gunakan kita punya kipas pun, lebih kurang sama juga. Betul. Cuma kalau beli kipas ni, kan Chef kan, kipas keluar angin je lah. Dia tak ada macam ionizer, tak ada pelembap, dia tak ada boleh menyejukkan cooling udara. Betul. Tapi kalau kita beli yang kita punya air cooler ni, semua fungsi dan ciri-ciri tu ada, sangat berbaloi lah kan, nak kita compare dengan kipas tu. Tak payah kita compare dengan kipas. Sebab apa? Kita nak tengok sendiri suhu yang boleh kita dapat. Kalau katakan kita guna kipas. Ni dia kita nak tunjukkan kalau guna kipas ni. Kipas dia cuma ada mengalirkan angin. Dia keluarkan angin saja. So bila dia keluarkan angin, kalau angin dalam rumah tu panas, panaslah semuanya. Nampak tu lebih kurang dalam 22 darjah Celsius kat sini. Walaupun dekat dalam ni ada aircon. 22. Ui, panas juga. 22 ada aircon. Okay. So kita tengok dekat sini pula. Kita punya Hestia dekat sini. Berapakah agak-agaknya? Wah, dia berbelas-belas. Berapa dah tu? 14. Terbaik. Kenapa? Kenapa dia dah mampu menyejukkan udaranya? Kerana dekat bahagian belakang ni, kita ada tangki, kita ada air dan kita masukkan ais. Anda boleh masukkan ice pack. Anda juga boleh kreatif sikit gunakan ais ketul tu. Kan? Ketuk-ketuk bagi pecah-pecah. Jangan penting air tu sejuk. Makin lama makin sejuk, dalam studio kita ni memang dah sejuk. Betul. Tapi anda boleh lihat, dia keluarkan lebih kurang dalam 12. Betul. 12 darjah Celsius untuk Hestia dan sekarang ni. Okey tak, Kemah? Macam mana Kemah nak buat ni? Okey. Ini hair dryer. Hair dryer ni memang panas, okey.
Kita nak tengok dia punya ni. Panas. Asma eh. Okey. So biasanya kalau kita guna hair dryer ni untuk keringkan rambut, tahu tak yang anda keringkan ni suhu dia lebih daripada 170 lebih nak ke 180 jugalah kan. Aha. So make sure rambut kita ke kandang jadi kering sebab apa? Sebab satu lagi yang saya suka panas. Produk ni. Tutuplah. Satu yang saya suka kan benda ni is made in Malaysia. Sekarang ni zaman negara orang kata ekonomi Malaysia, jangan lupa beli man apa Malaysian made daripada overseas imported. Support the country punya made product. Okey. So sekarang ni kita nak tunjukkan pula yang ini. Ini dia kalau tadi dia punya temperature 160 lebih 70 lebih lah kan. Kita nak tengok adakah ia akan berkurangan. Kat belakang ni kan. Tu dia semakin tu, menurun dah 58. Berapa? 57. 58. 56. Dia dah semakin menurun ni. Walaupun panas di bahagian belakang, tapi sebabkan ada honeycomb tadi tu, okey, tak ada masalah. Dia memberikan cooling, kenyamanan udara panas yang masuk tadi tu, dia akan keluarkan udara yang sejuk untuk anda. So, sekarang dah turun sebanyak. Dah 51 dah ni. 50 kalau kita tunggu ni, dia memang boleh turun lagi ni. Tapi ini kami hanya nak tunjukkan dan memberi pemahaman kepada anda. Walaupun udara dekat luar tu panas, tapi bila anda gunakan Hairspear Air Cooler ni, dia akan memberikan kenyamanan dan udara yang sejuk pada anda. Alright. So kan kalau dekat kebun bunga I, my garden, the hot air will go in and release the cool air. Betul lah tu. Jadi inilah dia tiga pilihan kelajuan. Kita ada dari low, medium dan juga high. Okay. Kemudian kita ada ionizer, kita ada mode speed, kita ada natural, kita ada dalam mode tu kita ada natural, kita ada normal dan juga sleep. Kita boleh swing, boleh timer dan juga ada cooling untuk anda. Dan yang paling menarik sekali, kawalan jam tu boleh sehingga 8 jam terpulang kepada anda. 8 jam main tidur untuk baby lah. Anda buka saja sebab kadang-kadang orang nak jimat elektrik kan, takut tak terjaga pula kan. Kita set saja 8 jam, kita tidur. Dapat free. Kan kita ni tidur tahulah dalam cuaca panas Malaysia banyak nyamuk. Jadi kadang-kadang tak semua orang orang kata allergic apa, orang kata tak allergic lah tu all the mosquito coil. Jadi free give dia. Lain daripada tiga ice pack tu lah. Ini dah dia untuk letak orang kata nak mengelakkan mosquito, bunuh mosquito lah. Mosquito zapper. Sekarang ni kan banyak denggi kan. Malaysia selalu jadikan kita pakailah bila tidur malam. Satu perkara lagi nak beritahu, sebenarnya nyamuk ni dia senang membiak apabila waktu panas betul. Bila waktu panas kita gunakanlah kita punya mosquito zapper ni berserta dengan kita punya ni Hairspear Air Cooler. Maksudnya kita punya Hairspear Air Cooler ni sangat-sangat bagus sebab apa? Sambil-sambil kita gunakan mosquito zapper tu, kita boleh masukkan mungkin ada essential serai tu kan. Masukkan dalam juga. Kita punya nyamuk ni kalau dah menyerang, hoi, tak ingat dunia. Dia bawa kawan. Dia bawa kawan. Malam-malam. So, bagi lagi satu yang, kita mencegah. Yang apa mosquito, apa Z nak menyebut? Zapper. Daripada kadang-kadang, banyak orang allergic. Lagi satu, mosquito ni dia boleh mengeluarkan mosquito coil, boleh mengeluarkan asap. Asap pula kadang-kadang orang allergic. Yang asma, yang kena macam air ni ada bronchitis, kadang-kadang sakit, batuk selalu. So you don't want all those bau-bau. And then spray also is not good tau. Betul. In the long run, kita pakai all those mosquito spray ni semua will affect your lung as well. Let's not forget, spray. Benda tu chemical. Ini tak ada asap, tak ada minyak, tak ada bau. Kau tidur pun relax aja. Akmal boleh support Syahwan kan? Syahwan, apa yang Syahwan cakap tu memang semua betul. Mengenali Syahwan, Syahwan sangat menjaga kesihatan beliau. Okey, so apa yang beliau ceritakan pada anda adalah benda-benda yang memang fact. Okey, jadi sekarang ni kita nak bersama dengan Ian yang akan tunjukkan. Saya di sini ingin melaporkan yang mana banyak denggi yang berlaku kat sini. So, ada yang kata tak boleh tidur sebab apa nyamuk menyerang. Kat sini. Kita boleh juga gunakan essential ataupun anti nyamuk. Yang water base sahaja mungkin anda boleh gunakan serai nak tidur malam semua boleh lah. Ya, betul. Yang penting water base, jangan water letak base. Yang oil base takut nanti tersoket pula kan. Tak boleh kan. So minyak water base dia akan menaikkan bau-bau yang wangi dan juga menyamankan. Macam ni lavender lah. Kejap lagi studio kita pun akan bau wangi. Tangki ni 55 liter, sangat besar. So anda boleh tahan
lebih kurang dalam 8 jam penggunaan dia. So betul. Tadi kita set 8 jam kan. Aha. Habis 8 jam air pun akan habis lah. Kalau besar sangat pun tak bagus tau. Betul. Kalau terlampau besar takut nanti ada semut masuk lah. Binatang kan, lain masuk kita lah. Kita pula tak membersihkan. Tak elok. Okay, so kita tutupkan kat sini. Kita nak tunjukkan kita punya bagian honeycomb kat sini. Dia boleh tolak. Ada apa? Ada dia punya roda. Roda. Yes, betul. Tengok ni, secara pelan-pelan air ni dikeluar. Dekat honeycomb ni. Inilah yang membuatkan keadaan tu jadi dengan sejuk dengan lebih cepat lagi. Okey, so ini sangat-sangat bagus berbanding kalau anda beli kipas biasa. Kipas biasa dia cuma pusing-pusing keluar angin. Itu kipas. Okey, anda kena dapatkan sekarang Hestia Air Cooler dengan panel kawalan jauh. Ada 3 pilihan kelajuan. Wajib ada satu di rumah. Sebab apa aku cakap wajib? Dia adalah satu bentuk yang tak terlalu besar, tak terlalu kecil. Boleh je anda nak letak di celah-celah. Nak simpan pun sangat-sangat mudah. Warna yang kami tawarkan juga warna yang sangat-sangat mudah padan. Tak kiralah anda ada pakai wallpaper ke, anda punya cat warna biru, hijau, merah apa ke, semuanya boleh sesuai untuk anda letakkan di mana-mana sahaja. It's affordable. Kalau kita duduk rumah-rumah kecil, apartment sesuai, student-student yang belajar pun sesuai juga. Kan kadang-kadang panas nak selesa lah kan. Betul. Kalau kita di kampung pula, kadang-kadang rumah-rumah orang kata also selalu kadang panas. So all this orang kata will help you to have orang kata a more comfortable life. Betul. So comfort and health is very important. Yes. Because if you don't have comfort and health, orang putih kadang, you nak panas barang. When you are healthy and you are also wealthy, wealthy health lah bukan duit, tapi you also happy. So that's why kadang-kadang kita ni tak boleh penny wise and pound foolish. Kena kot sayang duit. Okey, kod sayang great dapatkan diskaun sebanyak RM215 ni untuk waktu siaran sahaja. Baiklah, lebih dingin daripada kipas, lebih jimat daripada penghawa dingin ni. Hestia Air Cooler. Air Cooler terbaru, sejuk, nyaman dan jimat. Ya, betul tu. Didatangkan dengan multifungsi 5 dalam 1. Ada kipas, penyejuk udara, ionizer, penapis habuk, pelembap udara. 90% lebih jimat elektrik anda. Okey, harga kat pasaran RM499, jimat RM200. Harga kat GoShop cuma RM299 kalau anda call lah. Dan ini dia satu set yang lengkap akan anda bawa pulang, iaitu satu Hestia Air Cooler dan juga 3 ice pack secara percuma. Beli sekarang dapat hadiah lagi satu ni. Bonus kita berikan kepada anda satu LED Mosquito Zapper yang bernilai RM39.90. Buat tempahan online di www.goshop.com.my, anda akan menerima diskaun tambahan 5%. Anda jimat lagi RM15. Harga terakhir hanya RM284. Ingat terhad masa siaran. Sekali lagi nak ingatkan, waktu siaran ini anda dapat harga RM284. Caranya senang. Terus ke www.goshop.com.my. Baiklah penonton, hari ni Wan nak memperkenalkan orang kata air cooler daripada Hestia ni. Apa yang saya buat pertama kali guna yang I find istimewa. Pertama kali bila letak tangan macam ni, rasa sejuk, rasa macam angin air condition tu. Jadi kalau macam kata bilik kita tu taklah besar sangat, kalau ada air cooler ni untuk sejukkan udara keliling kita, boleh turun dengan cerita sampai 5% daripada temperature tu, it will help to cool down. Dan di belakang ni, kita bolehlah letak air, kemudian kita boleh masukkan ais orang kata yang dia bagi. Contohnya, ionizer. Jadi kalau macam udara kita dalam bilik tu macam rasa sesak. Kadang-kadang kita tahu kita kerja kat dapur, kadang-kadang goreng-goreng minyak benda, rasa macam bau apa semua. So, this is really good because they help also to clean the air, purify the air. So, I think it's really nice kalau kita macam ada garden, panas kadang-kadang, nak bersantai di luar pun, you can just pull things. And so, portable kan? Itu dia. Istimewa. Hestia. Alright, terbaik. Sekarang ni kita nak cuba ukur. Okey, kita nak cerita sikit sambil-sambil tu. Ingat tak kalau kita balik kampung ke kandang kan? Kita nak pergi rumah mak tok lah. Okey. Ada orang cakap, tak nak lah, panas lah sana kan? Dah cakap ngomel dah, tahu dah ceritanya kan? Lepas ni, mak tok beli 3. Selalulah duduk kat rumah mak tok tu. Dan kalau anda dapat lihat di sini, kami nak tunjukkan kepada anda sejauh mana kedinginan ataupun jarak yang anda boleh dapat. Berapa tu, Ian? Okey, masih lagi sama lagi kat sini ni. Boleh rasa. Kaki. Lebih kurang dalam 16 kaki lah yang dapat rasa. Walaupun kita punya nampak asap-asap kat situ lagi kan. Tapi rasa angin dia boleh sampai 16 kaki. Wow. Biasa bilik berapa kaki?
Bang, kurang berapa kaki bang? 10 kaki, 10 kaki kecil sangat. Ha. Lebih 15 kot. 12 kaki. Lebih kurang macam tu lah kan? Kurang. So, satu kan, okay lah. Bila kita ni orang kata duduk di rumah-rumah kampung especially tak berbesar, sangat sesuai. Kita selalu buat keduri kendara kat rumah, orang datang buat mengaji, merhaban ke apa benda pun, you know, anak-anak cucu kumpul pun, it's good to have extra of dinner. Jadi, you know, at any time, orang kata it's accessible. Sejuk. Plus, orang kata mampu dimiliki. Betul. Dan harga yang kami tawarkan sekali lagi, ingat RM284 terhad masa siaran ini saja. Anda akan dapat kesemua ini. Okey. Satu set yang cukup lengkap. Anda akan dapat lagi hadiah-hadiah bonus. Nak jimat, dapatkan dalam Syah Wanda Shopping Kit. Sebab apa? Harga di luar sana RM499. Rugi kalau anda beli dekat luar sana. Ya, yeah, betul tu. Biasanya kalau Chef Wan pakai apa ni? Aircon bawa banyak bayar bil. Setiap bulan buat 2000 lebih dah. Sakit jiwa, sakit jiwa. Yang ini anda boleh lihat kalau anda gunakan aircon yang macam ni, ini adalah portable aircon yang boleh alih-alih jugalah. Ini pun dah makan lebih kurang dalam 500 lebih dia punya watt dekat sini saja. Tapi kalau anda gunakan Hestia ni sangat berbaloi sebab apa? Penggunaan elektriknya 37 ataupun ke 40 lebih kurang, lagi betul. Rendah. Lagi rendah. Rendah yang berganda-ganda. Lebih kurang 15 kali ganda berbanding dengan aircon yang tadi Ian tunjukkan kepada anda. Okay? Dan sekarang ini kami nak tunjukkan kepada anda. Okay? Ini adalah analisis kuasa elektrik. Okay, kalau kata anda tak ada Hestia, anda pakai penghawa dingin yang biasa, inilah dia perbezaannya. Menggunakan kuasa elektrik untuk aircon ini sehingga 1000 watt. Dan Hestia ni hanya 80 watt sahaja. Anggaran cat sehari RM317. Yang kita punya 25 sen je. Okay? Sebulan RM7.60. Berbaloi-baloi untuk anda dapatkan. Jimat macam jimat kipas. Tapi sejuk yang anda dapat macam pakai aircon. Ha, macam itulah dia. Okey, sekarang kita nak cuba test. Tengok. Kan, berapa dah. Suhu ini 20. Makin lama makin panas. Okey. 24 lah kan, lebih kurang macam tu. Okey, so kita nak pindah pergi ke kita punya ni air cooler ni. Kita nak tengok sikit berapakah agaknya lah kita boleh dapat ni. Kan. Berapakah bacaannya? 19 kan. Okey. Okey, 18, 17. Makin lama makin menurun. Itu dia. Anda boleh lihat, okey, kami nak tunjukkan kepada anda sebagai pemahaman sahaja, kalau anda pakai kipas berapa suhu dia, kalau anda pakai Hestia ni berapa suhu dia, dan yang paling penting sekali menjimatkan elektrik anda. Tak cukup dengan itu, okey, kita buat lagi demo untuk anda. Yes. Okey, biasanya kalau keringkan rambut, kita akan pakai udara yang panas supaya rambut cepat kering. Betul kan? Aha, Ian okey eh? Panas. 1, 4, 6. Aha. Okey. Terus saya letakkan di sini. Berbeza dua kali ganda perbezaannya, okey, dari 189 ke 64. Okey, kalau anda dapat lihat di sini daripada mana, macam mana ianya berfungsi apabila udara panas melalui anda punya Hestia air cooler ni, ada honeycomb yang warna hijau tu, dia menapis segala udara di bahagian luar, kemudian dia mengeluarkan udara yang sejuk ke bahagian hadapan anda. Jadi kalau udara di luar rumah anda panas, tak ada masalah, anda tak perlu risau. Okey? Okeylah penonton. Itulah bila kita ada orang kata something yang so portable, can move around, memang baru duduk relax aja. Ha. Tu dia ya. Kenapa tu?
Seronok sangat tengah rasa. Sampai tengah terdiam rasa, ni. Ada cool air ni. Seronok sangat kenapa ni. Tersenyap pula. Dah dingin sangat. Okey, kita nak beritahu kepada anda. Masa sangat singkat. Sekarang ni kalau tengok dekat situ, kita punya website ada sampai RM499 sampai RM899. Dan harga kat Shopping King kita bagi RM284 sahaja. Dan semua ni penghantaran adalah percuma. Dapat lagi dengan hadiah percuma juga. Berbanding kalau anda beli dekat laman sesawang yang atas tu lah. Harganya pitam kalau anda tengok tu macam. Baik beli aircon. Betul. Baik pasal aircon dan sebagainya. Okey, jadi anda kena cepat sebab apa, selepas ini kita ada lagi satu produk. Okey, juga sangat-sangat berbaloi untuk anda. Cantik, juga. Cantik, comel. Kalau Chef Wan carikan semua comel. Ha, macam angels dia. Okey, jadi kepada anda semua teruskan bersama dengan kami dalam Chef Wan The Shopping King untuk sejam lagi yang akan datang. Nyamannya bang, saya sekarang happy sangat. Udara yang segar, nyaman, jimatkan wang abang. Betul tu, abang kira-kira balik tu banyak dah lebihan duit abang sekarang ni. Boleh lagi beli barang-barang yang lain. Kata nak masak, dah sampai dah ni taste dia ni. Aish, abang ni, saya dah tahu dah. Ini dia kita makan tom yum. Abang makan hangat-hangat macam ni pun tak berpeluh dengan adanya taste dia. Beli kat mana ni? Mana lagi? Shopping King lah. Ha? Apa? Shopping King? Jeng, jeng, jeng. The Great Gift Bag. Dapatkan produk eksklusif ulang tahun dan juga diskaun sehingga 80% dan lebih banyak hadiah. Juga mata ganjaran GoShop bernilai RM30 bermula 1 November 2018 sehingga 31 Januari 2019 tertalu kepada terma dan syarat. Promosi terhebat di Shopping King dengan potongan sebanyak RM160 untuk tempahan online masa siaran ini sahaja. Sejak 1988, jenama Itali yang dipercayai Faber, Queen Steam pengukus keluli bertingkat, setia menemani rakyat Malaysia selama 40 tahun. Ya, terbaik diperbuat daripada keluli anti karat, elegan, tahan lasak dan juga selamat. Berkapasiti 9 liter, fleksibel dan juga praktikal, ada dua fungsi mengukus dan juga memasak. Harga di pasaran RM349, harga di GoShop hanya RM199, anda jimat RM150. Faber Queen Steam, beli satu percuma 3, anda bakal dapat satu unit ini berserta dengan hadiah percuma 9 food container. Buat tempahan online di laman sesawang kami goshop.com.my, anda bakal menerima diskaun lagi 5%, jimat lagi RM10, masa siaran hanya RM189. Macam-macam boleh masak, macam-macam boleh kukus. Antaranya daging, makanan laut, sayur, nasi, kuih-muih dan macam-macam lagi. Iya, sistem pemanasan yang hebat, pemanasan segera, peredaran wap sekata, mengukus dengan lebih cepat dan sekata juga menjimatkan masa dan elektrik anda. Dapatkan sekarang, harga akan kembali kepada RM199 lepas waktu siaran. Ish. Iya, betul itu. Jadi apa kata dapatkan sekarang? Hanya RM189 sahaja. Lebih mudah, layari www.goshop.com.my. Aduh, comelnya macam Ian kan? Hey. Jadi bersempena dengan tahun baru ni, kita nak orang kata amalkan a healthy lifestyle. Jadi kita dah test makan makanan steam ni. Steam. Dan Ian sekarang badan kurus kering. Tengok pinggang dia. Lihatlah, pandanglah. Muat lagi kat ruang saya. Cuba masukkan kat sini. Batal muat pula. Penuh. Dah macam tayar dah. Boleh masuk sini. Ini adalah pengukus keluli anti karat. Okey, kalau sebelum ini mungkin yang ada dekat rumah anda yang plastik yang dah tak boleh nak pakailah. Jadi dapatkan tak sahaja yang kadang-kadang ini. Kadang-kadang orang punya piuk kuku kat rumah, ya Allah, herot-herot. Macam langgar dek lori. Kan. Lepas tu bila kita kukus, keluar pula wap-wap ni, nak kena pakai kain tutup lah tu. Ini bila keluar wap-wap ni, you know, sebahagian daripada orang kata kepanasan tu dah jatuh. And then you lose the energy. Betul. So hari ni kalau you perhatikan, this is
beautiful. Okay. State of the art. Cakap cerita sikit, sorry. Syam suruh kita cerita suruh. Okay, ini datangkan dengan kapasiti 9 liter. Okay, ada pelbagai tetapan untuk anda. Yang paling menarik, ini bukan sahaja untuk pengukus, malah ianya boleh memasak. Akmal tak pernah lagi jumpa pengukus yang boleh memasak. Selalu kalau kukus, kukuslah. Okay? Sebab apa? Ini kan, kalau kita masak atas dapur gas, you buka gas, banyak pakai gas. Kadang-kadang gebu-gebu-gebu, bila nak masak? Bila pakai elektrik macam ni, dia kuasa dia kuat, dia akan masak lagi cepat. So you save again energy. Betul. When you save energy, you save time and you also save wang. Memang berbaloi lah. Okay. Jadi kalau nak dapatkan sekarang ya. Harganya RM199 waktu siaran ini. Ha kan. Tapi kita nak bagi lagi penjimatan. Ha, tak cukup dengan tu. Kita ada surprise sikit 5%. Ha, iaitu penjimatan lagi RM10. Maksudnya anda kena bayar RM189 kalau beli dekat goshop.com.my. Syewan kasih bagus punya offer ni hari. Baik punya. Yes. Jangan risau. Yes. Okey, so kita nak tunjukkan sikit. Perbandingan kerja lagi. Ada lagi free gift ya. Wow. Jangan lupa kami bagi kepada anda 9 bekas penyimpanan makanan. Okey. Ada free gift, ada diskaun hanya dalam Syewan The Shopping King sahaja kalau anda nakkan penjimatan yang berganda. Jadi sekarang ini belum start demo, kita telah pun berjaya menjual 13 set. Wow, gorgeous, gorgeous. Yang ini pun ada post Instagram. Ramai tak tahu, khasiat orang kata makanan dengan cara kita masak berwap. Bila French kata cuisine vapeur. Just about using vapeur. Maknanya using the vapor. The advantages bila masak ni, so dia bukan saja sehat, nutritious, makanan tak overcook, and then you know you get them really cook at the right temperature, and it is really really orang kata cost saving. Yes. Dan lagi satu, bila makanan tak dimasak dengan harsh temperature, harsh temperature, you budak kakak-kakak tak boleh sibuk orang cakap yang gacau benda. Maknanya harsh, maknanya kuasa yang terlalu tinggi, okay. And you will not destroy the nutrient of your food. So that's why steam cooking is one of the kata, essential cooking in our everyday life. Okay? But because of that, you need a good steamer. Yes. You see, masakan orang Melayu kita suka goreng-goreng. Sikit-sikit goreng, sikit-sikit goreng. Padahal nak kuruskan badan macam ia ni, pinggang ni kena macam rangka, boleh kerang-kerung-kerangkung macam ni. Kita boleh tukar cara memasak dengan menggunakan steamer. Jadi steamer ni bila kita tak banyak goreng, tak banyak orang kata benda minyak-minyak, tukar panggang, tukar kukus ya. Tengok dia. Now, look at this. This is yang biasa plastik kita beli lah. Dah lah kecil, boleh lempar tak? cepat pecah. Lepas tu kan, dia bila kita masak-masak steam color dia melekat-lekat. And then lagi satu kecil, bukan semua piring yang boleh ni. Tapi kali ni kita tolak ni sebelah. Tak berguna. Lupakan saja. Walaupun ni nampak lebih kurang besar saja, tapi ni lagi besar. Di bulan saja lagi besar. Kita kasih kau 3 tingkat. 3 tier. I show you, okay? You show me now. You show me. We have the number one. The what is the function? Okay. Kalau tengok sini, dia macam periuk. Okay. Kalau selalu kita masak pakai gas bawah. Hilang dah. Dengar ni. Ni masak gas. Okay. Kan bawah ni api ni. Kau nak masak kan? Tapi hari ni dah panas bawah ni, lu boleh goleng-goleng. Lu boleh rebus-rebus. Jadi bawah ni boleh masak macam-macam gulai lah apa semua. Nak buat nasi pun boleh apa benda. Kemudian dalam kata kita menggunakan satu kuasa datang daripada bawah ni, kita pula boleh tambah lagi. Second pula kita 3 liter campur 3 liter. 6 liter. And panjang ni, apa tak salah 7 cm. Kalau loyang-loyang setakat besar-besar macam ni. 27 cm. No problem. Betul. Tengok ya. Jadi luas dia memang bagus. Tu satu. And memanglah cukup kalau kita buat kuih talam kan. Betul. So boleh 3 tingkat. Kemudian katalah kau nak tinggi sikit kan. Kau boleh buka benda ni. Nampak ni? Buka ni. Dia jadi tinggi. Jadi tinggi. So maknanya the length of your loyang ke apa yang nak kukus panjang macam ni. Kau nak masuk kacang tanah ke apa jagung ke apa dengan banyak. Pun boleh. Betul? Nak kukus satu kepala orang pun boleh. Total keseluruhan 9 liter. Yes. Betul. And lagi satu. What I like about the metal dia tak berkarat. Jadi dia jatuh pun dia tak sedang herot-herot. Betul. Lepas tu kan yang I suka bila-bila sampai I test-test kan. Wah, dia ni kan padat. Jadikan uap tak keluar.
Senang. Hmm. Jadi bila kita masak dia, was so nice. Tutup rapat dia kan. This lepas is lovely. Tu ada pula glass dia di bahagian atas ni. So kalau nak mengintai, nak tengok masakan dah masak ke boleh, belum, boleh intai daripada atas. Hmm. Untuk orang yang tak reti sangat nak memasak mengukus dia kan. Kita ada datangkan ini dia. Kita punya tempat tetapan dekat sini. Butang tetapan dekat sini. So pusing-pusing-pusing-pusingkan je. Nanti senang. Katakan nak masak ikan, nak masak kita punya daging dan sebagainya. Kuah-kuah pun boleh juga. Hmm. Tapi yang paling penting, mengukus pun boleh. Adalah tetapan yang anda boleh guna. Pilih sahaja. So, okay. Sangat berguna. Dua ciri-ciri dalam satu perkeras. Laju betul. Okey, contoh ni lah. Yang ni kita tadi kan nak masak apa tau, kita punya chicken rice. Jadi kau letak aja ayam macam ni. Bawah ni pula kita nak masak nasi. Contoh nasi ayam. Kau letak bawang, letak nasi, dah tumis semua, boleh tumis kat sini tau. Tumis-tumis, lah kita masuk aja air rebusan stok. Okay. Banyak juga ni. Kemudian nak masuk, kau kacau-kacau, letak garam bersama sikit, sukat air betul lah. Kalau tak cukup, boleh tambah lagi. Udah tu, ini kejap lagi ni. On kan sikit? On kan dia. Kalau ayam-ayam lah. Apa pandangkan semua dah tekan sini, dah semua dah siap set semua kan? So, it will cook by itself. Kemudian, kau letak ayam. Ayam ni kan kau dah kelepak-kelepuk ayam ya. Petepak. Nakal ni. Kangkangkan dia. Kau letak. Muat seko ya. Kalau kau naik tinggi lagi, bayangkan kau boleh tambah seko lagi. Boleh tambah ni. Boleh, kau boleh steam. And the juice, all the essence dia apa semua kan dia kan, dia akan berair. Akan menitik. Kena dekat nasi tu boleh lelek kat bibir. Jadi, sambil masak ni, satu saja kuasa udara. One source of energy goes from the bottom all the way up. Bukan saja dua tier, tiga tier. Nak tanya. Yes. Nak pusing dekat steam rice ke kat ayam? Ayam lah. Boleh. Okay. So that's done. Dekat ayam masak lama sikit. Rice is good. So masa lebih kurang dalam 20 minit, nasi siam, ayam pun siap. Kalau pandai, buat dia punya rebusan tu dapat cukup juga. Tengok. Tadadang. Oh, gua punya ayam. Masak ayam, kau punya ayam lah. Tengok. Texture semua complete apa semua. And it's clean eating. That's why tahun baru ni, kita nak clean eating. I dah pergi check my health, babe. Healthy lifestyle. Aku dah pergi check, aku punya medical doctor kata, cewanya, you're a bit fat lah. You need to reduce 7 kilo. Jadi kau tengok tadi gambar kan, dalam masa buat hasil tu, perut aku terbuai. Nampak perut aku kan? Nampak? Mencik-mencik, nasi pula ada masak. Bukan perut, tu aset tu, Chef Wan. Aset tepung. Eh, hari ni 61 dah, boroi dah. Okay. Kau tengok nasi, very nice coffee. Biasanya boleh kalau masak kita nasi, gunakan loyang, kan? Kadang ada banyak asap lah. Tak, kalau kita masak kat rumah Ian, kita ada tiga dapur. Sini nak masak ayam. Sini nak masak nasi. Betul. Sini nak rebus jagung. Waduh, dahsyat. Sudah tiga sini. Betul. Tiga kuasa energi. Betul. Hari ini satu saja. Wah. Semalam makan apa? Apa dia? Makan benda berkukus lah. Ada orang nampak kan? Chef Wan, you ni banyak sangat energi apa kau makan? Tak tahulah. Okey, so nasi ayam ayam siap. Kau rasa? Macam mana? Rasa. Kukus. Bila kukus, dia minta nasi. Rasa-rasa. Bila dengan mulut. Buka mulut. Dapur tak bersepah. Akmal rasa nasi. Dapur tak berminyak, tak berkecah dan sebagainya. Bismillahirrahmanirrahim. So kan Akmal, nasi ayam dah buat. Ni, lepas tu kan, ni nak tunjuk pula. Selain daripada tu, tiga-tiga ni kita boleh buat macam-macam. Kau tengok ada ni apa dah? Kita ni nak buat apa tu? Fish tom yum nak kukus. Bawah ni contoh Okay. Ni dah panas kan? Okey, bawa keluar. Okey, kita keluarkan dulu. Dia punya bunyi. Silakan sikit sikit. Look at the power. Kan? Kejap yang contoh ni first yang. Katalah ini kita nak jamu orang datang makan ni sekarang. Okey. Sini kita nak buat kita punya apa tau? Tom yum. Tom yum kita punya paste lah. Ini budak dah buat dah. Ni dah siap tom yum yang kuah. Ini masuklah masuk udang. Kau masuklah udang kau. Sebetulah ikan. Ini lah punya macam hot pot lah. Kau masuk paste ni semua. Ini udang kan? Dia punya power. Gudang-gudang bunyi. Boleh kontrol. Lepas tu fishball. Kau tengok fishball aku. Dah lah.
Ini maksudnya kalau kata kan kita tadi ada tiga fungsi lah, bukan masak dengan kukus je. Boleh juga kita buat parti-parti makan tu dalam ni kan. Of course dia macam hotpot. Ni pun lebih ni sebab kat studio ni banyak ikan jerung. Kalau lepas habis ni kan show dia orang. Chef Wan siapa makan? Ni ada jerung kat depannya. Kalau hotpot macam ni saja dah boleh dah. Okey, Chef Wan masukkan semua lepas tu kita tutupkan saja. Tak nak tunjuk saja. Okey. Ini untuk hotpot saja. Tapi kalau anda nak buat satu tier pun boleh, tak ada masalah. Ini 3 liter. Kalau cakap rasa macam tak cukup, anda boleh tambahkan lagi satu untuk anda dapatkan lagi satu tu tier. Masukkan Chef Wan. Katalah gua ni tiba-tiba ramai datang ni, kita nak kukus kita punya apa kata? Fish. Apa dia? Ikannya. Ikan jadi. Boleh angkat itulah dia punya penutup tadi tu. Dia punya pelapik tu. Okey, ikan dia sangat besar. Boleh masuk pinggan sekali ini ya. Ini paste tau. Katalah ini tom yum apa kita punya nyonya paste ke tom yum kita nak buatlah. Dah tumbuk-tumbuk semua gempang-gempang kau. Letak je. Kau golek je. Letak. Nampak tak bawah tadi kita dah buat tom yum, kita tengah buat yang lain. Asyik makan ikan goreng berminyak-minyak, sakit jantung. Kan lepas tu menambahkan penyakit ya, oily minyak-minyak, very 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 oily. Selain daripada dapur kita pun kadang-kadang berminyak, bau apa. So once in a while Malaysian must change their eating habit. Kadang-kadang. You know? Bukan kadang-kadang, kalau boleh selalu. And you know the masalah sekarang bukan makanan kita tau. Orang selalu komplain pasal makanan kita. Sebenarnya is the habit kita makan. The choice of food yang kita pilih. Tengok macam hari ni kita nak boleh sihat. Kita boleh pilih makanan sihat tapi kita pilih. Kau ingat ingat ni kurus sebab apa? Makan sihat lah. Kemudian letak serai. Contoh ni kukus kan. Letak tomato. Kau masuklah sikit apa mata bawang. Ini lebih kurang makanan-makanan Thai lah. Kalau tadi kat bawah tu kita ada tom yum. Ini daun limau purut apa semua. Ikan. Lepas tu saiz. Dua saiz. Tom yum punya bau tu nyata. Tom yum. Lu mana tengok inilah gua mau masuk. Masuk. Muat. Okay. Oi, ingatkan dia nak keluarkan dari pinggan tu. Masuk sekali dengan pinggan. Kemudian kau pun tutuplah. Dahsyat. Sekarang ni kita nak masukkan lagi satu. Kata dia punya kau pelapik. Nak tiga contoh lah. Kita nak lapik lagi satu. Ada satu kira-kira. Ada ayam. Kita tutupkan sahaja. Okey. Tu dia. Kata kau nak kukus udang pun boleh. Jadi udang kat bawah ni buat tom yum boleh. Contoh lagi satu lagi lah. Letak udang. Sebenarnya sebelah tu ada apa? Sebenarnya kau yang cerita orang tu. Aku tadi terlepas udang bawah tu. Sebenarnya udang banyak tadi nak kukus tadi. Tapi sebab excited. Dia kena makan. Contoh kita nak kukus sayur. Boleh. Tak payah pakai 3-4 dapur. Look at the fish, look at the fish and look at it. Menggelegak. Sini pun. Satu yang peh tadi tu. Tutupkan. Overcook lagi kan? Panas. Tutupkan. Ya. Okey. Sabar. Dia take time sikit nak menutup ni. Okey. So sekarang kita nak ingatkan kepada anda sambil anda dengar si chef ni pump sampai esok pagi pun dia boleh bercakap. Cuma kita nak bagi tahu juga yang ini harganya RM199. Tapi kalau beli waktu dekat website boleh dapat RM189. Udang. Udang dia. Bawah ni ada udang. Ada juga so, udang. Kita buat kita punya hot pot, kita buat kita punya udang. Kau tengok saiz udang. Udang ni garlic. Dengan steam semua kan. Kau letaklah bawang putih sikit garlic ni atasnya. Ni steam tau. Jadi bila udang steam macam ni, letaklah garlic apa and all that. So simple tau. Ya Allah. Ian kau tengok. Kau tengok kan. Punya dah cantik kan. Saya tengok. Rasa dia. Rasa dia. Tu dia penonton ya. Beautiful. Gorgeous. And you just. Lepas tu kita letakkan bawang putih ni atas dia semua kan. Jadi bila steam, very simple tau. Ian nampak udang, terus menangkap ni. Cuba bagi dia ikan, mesti dia lari. Macam sedap tak? Aku rasa jadi ke tidak aku punya tom yum ni? Siapa? Aku sedap lah. Susah lah. Okey, terus. Pelbagai-bagai barang yang kita boleh kukus. Betul. Contoh ni kan, tak pakai biji banyak and this is an example kita kukus pula jagung.
Wow. Ah. Dah cucuk ke ni? Dia. Ha. Look, satu tier jagung. I suka jagung tau. Mm-hmm. Kan? Kemudian kita keluarkan jagung dulu. Okay. Bawah ni. Legak dia. Kita letakkan. Ai, tengok dia punya kuasa mendidih. Ni kukus. Kan rebus. Rebus. Rebus boleh, kukus pun boleh. Rebus di bawah tu. Yang ni kita kukus. Maksudnya boleh juga lah merebus. Nak letak butter ke apa benda. Mengukus. Kan, nak letak butter nak sapu. Pakai bawah ni, tak nak pakai steam rack ni, kita boleh kukus. Oh, yeah, sweet potato. Balik. My sweet potato. Yeah. My sweet heart, baby. Look at that. Besarnya. Huh. Berdabak. Nada. Tengok, sweet potato boleh goreng? Boleh. Goreng. Saya boleh kukus. Macam. Ni jagung dah boleh letak mentega sikit. Sedap power letak kan? Garam sikit, garam. Tak ada garam. Nak letak kelapa ke. Kalau ada garam. Ini maksudnya kalau kita nak buat cup in the Suka lah. Pun boleh. Letak je susu pekat sikit. Jadi. Ini lah. Mana ini, satu gula masuk kredit, garam. Kau nak pakai kredit. Kalau kau nak tak gula kredit, pakai macam kubik kayu ke garam. Boleh. Gula. Kasur lah. Itulah dia menariknya dengan kita punya steamer. Eh, orang nak gula dalam kena tak garam. Tak, saya nak garam depan ni. No, I love sweet potato. Kau tak nak siapang kurus. I love good. Apa nak? Okey, jadi kepada anda semua ingat harganya hanya RM199 sahaja untuk Faber Stainless Steel Food Steamer ini. Okey, 9 liter kapasitinya. Okey, anda jimat RM150 dari harga di pasaran. Okey, rebut peluang ini kerana apa? Terhad waktu siaran ini sahaja anda boleh dapatkan diskaun 5%. Anda buat tempahan online di goshop.com.my, anda jimat lagi RM10. Harga terakhir hanya RM189. Ada lagi hadiah istimewa menanti anda, kami berikan kepada anda bekas simpanan makanan, okey, pelbagai saiz kini. Untuk kesemua ini sekali lagi ingat hanya RM189 sahaja terhad masa siaran. Buat tempahan sekarang di www.goshop.com.my. Sedap. Yeah. Tak panas ke? Sedap lah. Aku tak apa. Okey, ingat. Woi. Ini saya suka. Wow. All you need to do, kan, add butter. All you need to do is put some garam. Yes. Oh. Pasal sihat, kejap tak sihat. Lepas tu letak garam, letak butter dan sebagainya. Tapi kan Syawan, saya memang suka kalau masak-masak rebus-rebus kukus-kukus ni. Satu, tak renyah. Maksudnya dapur pun tak bersepah dan sebagainya. Tak ada berminyak dan sebagainya. Yes. Jaga kesihatan tu adalah keperluan. Kena jaga. Jangan bila dah sakit baru dah nak jaga. Betul. Jaga daripada awal sebenarnya. Dan makan kukus-kukus ni bagus kan. Nutrition dia ada dalam ni semua. And then also it retain a lot of flavor. You tak percaya bila goreng, dia leak out banyak nutrient. But when you steam, it's lesser. Betul. Ingat, RM189 beli kat website. RM39 dah berjaya dijual. 39 set telah pun berjaya kami jual. Anda kena cepat. Nampak tak Ian dia tak letak dia punya jagung tu sebab memang best. Okay. Tak, kenapa? Kenapa? Sebab tadi aku dah banyak cakap. Kau rasa aku kredit dia pun. Okay, kejap lagi saya rasa Syaman. So perfect ni. Ingat, anda kena cepat sebab stok kami adalah terhad. Okay, Faber adalah satu jerama yang memang kita dah terkenal. Kita dah kenal. Dah pergi mana-mana pun Faber. Memang kita nampak Faber. Tapi kali ini kami bawakan kepada anda di Go Shop dalam Chef Wonder Shopping King untuk stainless steel food steamer 9 liter. Okey, macam-macam yang anda boleh masak. Daripada awal tadi kami dah tunjukkan kepada anda. Okey, nak masak boleh, nak kukus boleh. Ini bukan sahaja satu pengukus tapi juga boleh memasak di dalamnya. Itu paling menarik. Okey, Chef, teruskan. Cucuk-cucuk. Okey, sekejap. Tepuk yang sekejap. Nasib baik dah campak. Jadi, kita orang Melayu kan suka nak mengukus-ukus benda. Muih-muih. Betul? Makan kukus tu. Ramai kat rumah tanya, cewek nampak comel kecil sesuai ke? Boleh ke masak untuk talam ni? You come and see, okay? Come and see. Ni kita kukus asli muka ni, lebih kurang dalam setengah jam. Look at that. The size dia look ini, kata 8 inch, 9 inch pun boleh juga. Yes. In the world, what we call
the size matters. Of course, it does matter. Kan, bila barang ni boleh letak benda besar, kan boleh letak lagi banyak. So, ni dah cerita dia. Size matter, ya. Oh, size does matter. Kau ingat kau nak makan jagung kecil-kecil? Air nak yang besar je. Betul, banyak-banyak kuih-kuih Melayu ni yang dalam loyang ni kan, macam-macam kita ada. Kuih lapis ada. Lagi kuih apa ni? Kuih yang ni seri muka ni ada. Kau nak buat seri ini, kan kita buat apa tau? Comel-comel. Look, this is my... Sagu biji. Pakai air bawah. Jadi air bawah kita letakkan sagu ni. Look at how colourful and look at how dia jadi. Sagu apa nama dia, Chef Wan? Isn't that beautiful? Yes. Isn't that beautiful? Yes. First time saya tengok macam ni. Yes. Selalu yang biasa saja hijau. Kuih talam yang aku kukus tu, kau tengok tu. Kan? Tu so soft. Ya Allah, panas ni. Macam mana aku nak tunjuk dah lah. Panas loyang tak sampai sana. Nak ke depan pun tangan pun tak boleh. Kan ketiak aku semua habis dia kukus dulu dah. Guna saya kat depan. So, saya nak buka ni. Dah buka. Ian tolong. Lambat. Ian. Cantik sekali. Okey, mintalah pisau untuk kita potong. Pasal nak potong si muka. Kau rasa si muka ni, Jam. Ni bukan potong kek lah. I got the power. Tepi sikit sekarang. Ni. Kesan. Ini potong apa si muka. Can you imagine multi-steaming at once? Bawah pulut. And it comes out beautiful. Tengok ya. Ia nak menangkap saya memang nak, kau rasa. See if it cooks properly. Patah juga. You see if it cooks properly. Patah balik. Tak ada orang boleh lawan air makan panas-panas lah. Okey. Harga sangat-sangat mampu milik. RM189 kalau anda beli di website kami. RM199 tu kalau anda sanggup nak call. Buat apa nak bayar mahal? Sedangkan anda dapat penjimatan. Dapat pula hadiah istimewa iaitu kita bagi kepada anda 3 bekas makanan. Dan ingat, kami tak untung besar mana pun. Kami nak bagi anda berjimat di tahun 2019 ni. Jadi stoknya tak, macam tak, biasa. Tak nak untung. Biasanya harga yang kita tawarkan sangat-sangat berbaloi. Jadi anda rebut sekarang juga penghantaran untuk Semenanjung Malaysia percuma. Siapa yang makcik-makcik dia meniaga kuih-kuih loyang ni kan? Bolehlah beli kan? Betul. Ataupun bagi mereka yang memang mencari satu steamer, okay, tapi tak nak yang terlalu besar, tak nak yang terlalu kecil, just nice size dia. Inilah dia size yang Akmal rasa untuk Akmal sendiri pun Akmal memang suka. Nak simpan pun senang, nak kukus pun senang, nak memasak pun boleh. Dan untuk pengetahuan anda, stok adalah sangat-sangat terhad. Okay. Harga yang kami tahu kepada anda adalah harga yang sangat-sangat rendah berbanding dengan harga di pasaran. Disebabkan itu, kami tak bawa stok yang banyak. Okey, hanya untuk mereka yang bertuah saja akan dapat satu set yang lengkap ini dengan hanya RM189. Tapi anda kena ingat, kena cepat, ini adalah terhad waktu siaran ini sahaja. Okey, cara tradisional macam ni, lupakan je. Betul, ini biasa terjadi. Ini biasa terjadi. Betul, sangat-sangat baik. Gunakan kuali yang biasa, lepas kita gunakan steam. Kadang-kadang pakai gas pun lambat sebab gas tak kuat kuasa. Betul. Gas kecil. Lama nak steam. By the time kau nak kukus, benda tu berjam-jam. Betul. Tapi dengan kita punya Faber ni, kalau anda dapat lihat, sangat-sangat mudah untuk diselenggarakan. Didatangkan dengan menu automatik kesemuanya. Pilih saja apa yang anda nak masak dan biarkan sahaja dianya akan masak dengan sempurna. Yang terbaik sangat kepada anda semua yang mungkin kadang-kadang anda ni memang biasa sangat masak masakan yang berkukus tapi guna loyang. Dan juga anda dah membazirkan masa anda, bazirkan gas anda dan juga mazirkan. Ni kita nak cerita pasal banyak-banyak benda aktiviti anda boleh lakukan. Sedangkan kalau gunakan ni, kita pusing je ikut tetapan dia, kita boleh tinggalkan makanan-makanan kukus anda siap dan ready dalam keadaan yang sangat-sangat cantik dan juga menyelerakan. Jadi, ingat masa yang tinggal sangat-sangatlah terhad. Dan waktu kita ni sekarang ni kita nak bagi tahu potongan sebanyak RM160 ni pada waktu siaran sahaja. Sebab itu kita bawakan Faber Queen Steam pengukus keluli bertingkat ini yang dah pun dikenali lebih kurang 40 tahun di Malaysia. Ya, betul itu. Ya. Ianya diperbuat daripada keluli anti karat, elegan, tahan asap dan juga selamat berkapasiti 9 liter, fleksibel dan praktikal juga dui fungsi, boleh mengukus juga boleh memasak. Tambahan lagi kita nak bagi tahu harga dekat luar lebih kurang dalam RM349. Tapi dekat GoShop hari ini kalau anda call kami, jadi harganya RM199. Dah jimat RM150. Tapi, ni nak bagi tahu ni, beli satu dapat 3 bekas makanan dan harga yang kita tawarkan hanya RM189 kalau beli di GoShop.com.my. Jimat
RM10 kalau beli kat situ. Jadi rebut peluang ini kerana harga akan kembali kepada harga asal iaitu RM199 selepas tamat waktu siaran ini. Ingat. Sekali lagi kesemua ini Fabulous Spins Queen Team bersama dengan hadiah istimewa RM189 sahaja. Cepat layari www.goshop.com.my. Plastik ini contoh biasa tengok tempat kecil tak muat berbau and all that ya yeah? Kita tak naklah because you know what kadang-kadang you know menyusahkan saja. So this stainless steel more solid as you see beautiful design tak panas ya yeah? Kata boleh angkat very sleek and the best part senang nak simpan ya yeah? Dalam cupboard very easy. So contoh tengok dia bagi ya dengan apa all dia apa ada lagi jadi satu bawah stipe. Boleh masak lagi bawah ni. Nombor dua boleh sun. Kemudian kita boleh tambah pula nombor tiga dengan tray dia. Kita tutup pula lagi. Satu, dua, tiga. Stack booking. Nah, 9 liter. 9 liter. Ni contoh nak masak rendang. Senang saja. Contoh tak payah dia kuali lain. Ini rendang tak tumis. Terus masuk dalam ni. Daging kau masuk bawah ni. Tak payah kuali lain. On daging. Ini kan, biar katakan kita nak masak dalam satu jam pelan-pelan ni. Ini kita rompah. Dan dah apa dah, giling-giling semua rompah rondang ni. Masuk daun kunyit dengan serai segala lengkuas semua dah ada ni. Nampak Ian? Masuk santan. Katalah depan. Kita tengah-tengah buat ni masuk santan. Ada air sikit tak pasti? Air. Tak usah banyak sangat sebab nanti daging akan keluar air. Jangan masuk garam apa semua. Dah sudah tu masuk ni. Mari kita contoh dah set dekat dekat daging lah tadi. Dia punya function daging function. So betul. Dalam sini multifunction. Semua boleh buat. Daging, air mana? Air. Kan mana boleh rendang masak air tak cukup macam ni. So air kita masukkan sedikit. Sekejap. Dah berdiri. Dia dah start menggelegar dah walaupun ni baru saja. Nampak tu? That's why Wan cakap tadi is very very powerful. Jadi bila sampai ketika macam ni, kita masukkan air, didihkanlah kita punya ni. Ya Allah, air sikit sudah bawa lah sini. Kan dia orang ni belakang kan. Tu dia. Bukan dia baru masuk banyak kerja hari ni. Mana ada orang masak rendang tak ada tak air. Masukkan air ni. So mengembangkan and you kacaukan pelan-pelan ya. And look at that. It's already boiling kan? Kata contohlah kau dah buat rendang apa semua ni kan masuk ni. Ini pertama. Kedua, kita ni makan masak-masak rendang, suka kukus mulut. Katakan contoh, dia masak laba kan? Betul. Kau masak dulu. Oh, biar dia masak dulu dalam setengah jam, kata. Lagi setengah jam, dah empuk daging tu, naik pula pulut kuning. Tada! Naik, letak terus. Sebab dia tak masak sama time. Use your brain. Brilliant. So, now your pulut kuning dah rendang apa semua. Okay. Letaklah daun sapa, daun wangi semua masak. Kemudian the next one pula kita ni nak buat apa? Then nak rabui tolo. Then kenduri ni. Cucu kan? Then taruh tolo pula. Cik jah, tolo ayam. Lengkap kan masakan ni? Itu telur ikit. Hello, one source of energy. Yes. Satu saja, tak adalah tiga dapur nak rebus telur, nak masak nasi kunyit, nak rondangkan ayam dan kuali, nak kukus pulut, buang tenaga. One source, kau tengok kan? Dah siap. Telur, 10 minit, 10 minit dah boleh ni. So sekarang ni, masa untuk yang ni nak buat macam mana ni? Mula-mula kan aku cakap. Mula-mula buat dari dulu. Bukanlah sekali harung. Dengar tak nampak tu? Sangat orang tak masak. Mana ada telur sampai satu jam rebus? Itulah dia. Ni contoh dia kan dia. Dia bagi tray pula. Tray solid boleh lempar. Tak ada apa-apa. Tahan kanan. Tahan juga. Cemen. Look at that. Tolong Dan dah siap. Tolong Dan dah rabui. Tak ada perubahan langsung. Tak ada perubahan. Tengok. Langsung tak ada. Jatuh macam tak ada. Kena pump. Tak juga. Ceng. Okay. Now. Okay. Tolong Dan dah nyak. Ada mana budak mangkuk nak letak tolong budak-budak ni. Nak angkat dah tahu bangkuk pun tak ada. Tolonglah jangan baling lagi. Buka. Kena baling ni kang. Buka apa lagi? Buka yang G4-1. Tengok. Rendang dah siap. Rendang dah siap. Tolong Dan dah siap. Dan tak payah tunggu mangkuk lah. Lantaklah dia keluarkan tolong dia dah. Budak-budak ni kan macam mana lah kojo dia. Kan? Tolong Dan tak ada pinggan. Tolong Dan tak ada pinggan. Bawa saya. Ya, Rabi budak-budak ni lah. Tolong Dan. Pinggan budak kocik lantak kau lah. Lopez tu pulut dah masak, Ian. Cantik. Pulut dah kukuk, Ian. This recipe is very nice because this is rendang Selangor. Kau rasa ya? Ni rendang best. Rendang Selangor.
Rendang selama. Oh, ingatkan gombak. Kau rasa? Ini kan patutnya kena masak lama sikit. Jadikan daging tak adalah korek. Kau rasa? Pulut ni pula kan kau kena lebih santan. Pulut ni budak-budak ni buat buat ni pun tak cukup santan ni. Korek. Korek. Korek nanti kata. Kau tak? Kalau letak lebih santan, dia lembut. Kita nampak kat situ pinggan baru nak sampai. Okey, kita masukkan semua makanan di dalam pinggan. Sedap. Sambil-sambil tu. Apa? Okey. Sedap macam kan? Udang sanggur. Okey. Boleh cakap? Lagi, sedap. Contoh pula. Aha. Nak kukus sayur. Okey, first layer. Oi, panas. Bawah ni air kan? Okey, betul. So, ini pula kita buat pepes. Pepes. Jadi pepes ni kan, ayam ni dah bungkung ayam. Tapi selalu kita tak ada buat bosan-bosan macam dah. Orang buat pepes buka kecil-kecil. Tapi budak dapur ni pemal eh, dia lambatkan semua dalam ni. Mana ada pepes sekali buat bungkus macam ni? Dia individu. So jadi kan kita bungkus semua, kemudian kita kukus. So is ayam dengan rempah bumbu ni lah. Tu dia. Kalau yang ni biasanya berapa lama masak, Chef Wan? Apa dia? Pilih ayam jelah. Pilih function ayam. Ayam kena masak function ayam lah. Jadi kita didik-didik kan. Kau tutup aja kan, you stack macam tutupkan ayam ni. Okay. Lepas tu kalau kau nak masak apa lagi satu? Ini nak masuk bendeh makan. Kan tutup pun boleh. Dah 3 bungkus ayam. Okey, seterusnya. Okey, Akmal yang berasap-asap ni Akmal. Dia selepas. Sebelum kata healthy eating kan, yes. Benda panas. Vegetable. Okey, so sekarang ni jualan kita dah mencecah sebanyak 190. I'm not surprised because this is beautiful. And kita beli ni rasa saya because it's so solid, it will last you forever. Dah forever. Contoh kau dah kukus ni, sambal dah masak tau. Kadang-kadang kita nak goreng-goreng lah. Macam nyonya, kau buat nyonya paste ni. Okey. Kau makan dengan apa? Bendi kukus. Betul tak? Betul. Ini adalah masakan nyonya. Nyonya akan sikit. Ni pepes. Selalu kat rumah tak ada pepes buat makan-makan. Kita bungkus satu. Budak-budak ni kan. Siapa hajar ni buat pepes kukus banyak-banyak ni. Kan? Orang bungkus satu. Dah lah resepi tulis macam tu. Baca lah kan. Dia boleh kukus banyak-banyak macam ni. Tapi nak tunjukkan betapa banyaknya sebenarnya dalam ni boleh masuk. Sebenarnya bila dah bungkus-bungkus macam kita buat apalah. Kita buat kuih apa tau. Kita buat kuih koci, kuih talam, lepat semua ni kan. Tu contoh. Kemudian ni kita tengok pula. Ini apa pula? Kita even labu sangkaya fatong. Pernah dengar tak? Pernah. Apa dia? Patong. Patong kotak tau. Saya tahu sangkaya je. Patong saya tak tahu. Sangkaya apa? Labu. Sangkaya tu labu ke? Patong. Yang kat kedai tu. Look. Kita kukus macam ni, kan? Contohlah. Yang dalam ni. Okey, yang ini tengok ni. Kita boleh masukkan angkat dalam ni, labu. Dah kukus betul-betul masakkan. Dia punya labu pun dah lembut dah. Lembut. Lembut sangat tu. Baik, sangkat. Kukuskannya. Jadi, bila kukus betul-betul kan, sebenarnya, bila betul-betul masak, dia akan cantik custard. Dalam tu apa ni custard? Ini custard. Ini belum cukup betul ni. Because it's too soft. Nampak tak? Matang. Sebenarnya, dia kena firm. Ini kan budak-budak ni pun kukus tak betul ni. Ya Allah, yang kena belajar dengan aku. Bagi betul. Resi. Saya nak belajar dengan sifu. Boleh sifu. Mana boleh nak lembik macam ni? Ya, dah pandai masak dah sekarang. Lepas kukus dia masih firm. Dia macam makan tahu fufa. Okay, ingat kapasiti ni adalah 27 cm. Okay, diameter ukur dia. Ukur lilit dia. 3 liter setiap satu. Dan untuk anda, bukan saja boleh mengukus, tapi boleh juga memasak dengan menggunakan elektrik. Okay? Yes, so, okay. So, orang Melayu kita suka macam-macam. Jadi kita nak space. Kita boleh lebar. Boleh letak berapa talam. Sampai 3 labu kecil jadi boleh letak. Ini kalau kukus lama lagi baru set. Ini lagi tak set lah. Belum lagi. Apam gula hangus. Mak aku suka buat apam gula hangus. Senang saja. Saya suka makan apam. Sekarang buat lagi. Bukan susah. Buat gula hangus, kau tahu buat tak? Tak. Haram. Kau mancung-mancung macam tu, Ian. Kau tengok punya senang. Kan dia keluar tak? Gebu. Ada berapa tu? Ada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 bekas kecil. Panas. Nak buat hujung minggu. Jadi bawah sambil kukus apa gula hangus, kita kukus pula lopat dan lopat bawah dia. Lopat dalam. Pinggan tu ya. Pinggan. Letak. Kita buat keluar dulu. Okey. Tengok tu, RM199 kalau call. Kalau RM180 by website. Jadi kepada anda semua, mungkinlah mak-mak suka masak kukus-kukus yang menonton melalui dekat office ni. Bolehlah dapatkan sekarang. Tengok ya, ini lepat dah kan. Lopat. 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 Tengok Cik Jah. Kan.
Ha, lopek wah, pisang. Ha, kau letak belakang kat sini. Ha, kan. Tengok dalam dia ada kelapa. Ada kelapa. Ya, siapa? Ui, dahsyatnya boleh masuk terus dalam mulut. Hmm. Tak panas ke? Oh, dia ambil kat depan. Patutlah. Ambil kat depan. Okay. Tengok dia. Kita panas. Punya nice. Masakan juadah-juadah ni memang sangat-sangat sesuai lah untuk sesiapa yang memang membuat makanan-makanan yang berkukus ni. Ya Allah, aku buka dia yang makan. Okey, so ingat kita punya pengukus ni 9 liter. So betul. Maksudnya tingkat dia 9 liter dan juga kebesaran dia boleh masukkan pinggan sini kat dalam. Eh, you tengok berapa banyak lepat? Nak kira tak? Kira. Banyak juga belah. Satu. Mana saya punya lepat tadi? Dua. Eh, banyaklah. Tiga. Empat. Lima. Apa ni? Mana? Enam. Okey. Mana? Tutup pinggan tu. Enam. Letakkan. Kau letak. Tujuh. Lapan. Sembilan. Sepuluh. Sebelas. Dua belas. Tiga belas. Empat belas. Lima belas. Enam belas. 17. Wow. 20. Eh, ni lagi 22. Ha. 22 lepat. Ya Allah, terbuat bagai. Panas. Kesemuanya. Look at that. Kan? Punya banyak. Hari ni aku ni sedikit nak kerja kan yang lempah. Kau tahu? Ya? Look at that. Tak tahulah makan apa malam tadi. Tak saya tertanya-tanya lagi. Tak, for a space. For a space yang orang nampak besar macam ni. Ini baru this level. What about kalau kita tambah lagi tutup tudung macam ni? Boleh lagi. And you can feel all the way to the top. Mana you can feel 40 lepat. Yes. 40 lepat. Sekali masak. So, walaupun orang nak menyaga-menyaga macam ni, kan? Itu aku suka mengenai steamer ni. Sebab apa? Satu, nak menyaga boleh. Kalau anda suka masak yang sihat-sihat. Macam aku sendiri suka sebab apa? Sebab tak mengecap, orang kata tak mengotorkan dapur anda. Tak ada berminyak-minyak, nak cuci pun senang. Sebab apa? Dengan kita punya Faber Food Steamer ni, bukan saja boleh mengukus, tapi boleh juga memasak dengan kapasiti yang cukup. Just nice bagi Akmal, 27 cm. Sesuai untuk anda yang baru berumah tangga, nak dapatkan steamer ataupun nak diberikan sebagai hadiah, nak bagi kepada mak ataupun nak bagi kepada rakan yang baru pindah rumah. Just nice. Ian, lepas tu jenama pula jenama Faber. Memang dah biasanya terkenal. Kalau nak beli loyang tu, bosan. Kau tengok, betul, macam-macam betul. Boleh buat. Tadi lepat tu selekeh bertambah-tambah bukan apa sebab steam tu panas. Masa letak lepat tu kan. Dah cantik lah. Masa letak lepat tadi, ketiak aku semua kena steam. Punya dah panas. Lembutlah nanti tu. Tu yang dalam rambut sepa-sepa letak lepat tu panas. Okey, so kita tengok kat sini ni kan. Sekarang ni semua juadah-juadah kita dah ada kat depan ni. Tinggal nak ada TO je. Memang cukup. RM199 by call. Kalau RM189 dapat penjimatan RM10 beli dekat website diskaun 5% ni. Sangat-sangat berbaloi, sangat-sangat hebat. Sebab apa? Kalau katakan anda nak beli dekat Go Shop ni, dah tak sama macam nak beli dekat kedai. Dekat kedai, anda kena datang tengok betul-betul. Yang ini kita dah ceritakan cara nak guna dan apa macam-macam menu yang anda boleh buat. So, sangat berbaloi lah dengan harga RM189 tu. Lepas dah buat masakan berkukus, menu-menu berkukus, boleh simpan dalam bekas yang kita bagi ni. Ada 3 bekas makanan. Okey? So, seterusnya, kita nak tunjukkan kepada anda kalau beli dekat luar harganya lebih kurang RM400 lebih. Betul. Kan? Betul. Yang ini kita tak payah nak pening-pening. Dekat Go Shop kami hantar sampai mungkin duduk Perlis kan? Kami hantar kat Perlis. Mungkin duduk Johor kan? Dekat Johor pun kita boleh hantar. Lepas tu didatangkan dengan 3 tingkat, okey, dari Itali, okey. Kita punya satu ni buatan Itali 9 liter keluli anti karat, okey. Datangkan juga dengan tetapan menu automatik ke semuanya. Anda pilih saja tetapan yang anda nak masak. Anda boleh gunakan seperti biasa menggunakan tenaga elektrik. Menjimatkan juga elektrik anda, tak perlu risau, okey. Jadi kalau ini anda gunakan cara yang lama mengukus, lupakan sahaja kerana mungkin agak berbahaya. Okey, malam tidak berbau. Jadi dapatkan sahaja kita punya Faber Food Steamer ini dengan hanya RM199. Sangat-sangat berbaloi dan juga harga yang sangat-sangat mampu milik sebenarnya. Dengan macam-macam anda boleh masak. Ni, yep. Nak ingatkan penonton kat rumah, bila kita beli, kebanyakan orang suka beli jenis pengukus aluminium. Aluminium tu is very corrosive. Jadi dia mudah hakis. Boleh masuk, boleh racun perut makanan. This day orang kena macam-macam kanser lah. Kenapa? Kita tak tahu punca dia tau. So that's why elakkan benda-benda korosif yang mudah hakis. So that's why I like the stainless steel. Because it's clean. Dia mudah. Tak senang orang kata nak zen lah, nak reput dia. Tapi kalau jatuh pun dia tak senang nak bengkok-bengkok macam biar aluminium tu. Jadi dia tak sedar selalu macam kata ada space yang mengeluarkan too much steam out. Kadang-kadang orang tutup dengan kain lah apa semua kan. Jadi macam ni, it's just nice.
Ya, betul. Jadi anda kena ingat ini adalah promosi masa siaran sahaja dan hanya dalam Syah Wonder Shopping King sahaja kami berikan potongan sebanyak RM160 untuk tempahan online terhad masa siaran sahaja. Okey, ingat 1988 jenama daripada Itali dipercayai inilah dia Faber Queen's Team pengukus keluli bertingkat dah lebih 40 menemani rakyat Malaysia. Diperbuat daripada keluli anti karat, elegan, tahan lasak dan juga selamat berkapasiti 9 liter, fleksibel dan praktikal. Juga dua fungsi, boleh mengukus dan juga boleh memasak. Harga di pasaran RM349, jimat RM150, harga di GoShop sekarang ini RM199. Tapi anda boleh dapatkan di GoShop dengan satu percuma tiga. Ha, dapat tiga bekas makanan percuma ni dengan harga yang memang cukup berpatutan RM189 saja waktu siaran kalau beli dekat goshop.com.my. Ya betul. Jadi dapatkan sekarang kerana harga akan kembali kepada harga asal iaitu RM199 selepas tamat waktu siaran. Kesemua ini dengan hadiah percuma hanya RM189. Layari www.goshop.com.my. Sangatlah tinggi, 9 liter. Kita boleh muatkanlah. Lepas tu dia punya saiz ukur lilit pun sangat besar juga. Betul. 27 cm yes, kan? So, macam-macam anda boleh kukus makanan. Mungkin nak kukus, biasanya kita buat kuih-kuih. Tapi betul, kali ni dekat Chef Wan The Shopping King, biasalah Chef Wan dah ada. Mesti ada menu-menu yang menarik yang Chef Wan nak kongsikan. So, bila kita cerita pasal kukus lah. Kan, makanan set di Morocco, dia orang suka daging kambing yang dikukus bersama kuskus. Okay. Tiap-tiap hari Jumaat macam hari ni. Bukan kaskas. It's a specialty. Kan kuskus kau kan? Kaskas. So, contoh what I have here is a kuskus. Okay. So, bila kita buat kuskus, kan contohnya kita masak selalu atas dapur. Betul. Tapi, kita boleh masak atas straight away from here. Kalau di Morocco, dia ada dapur khas tinggi tingkat, dia panggil kuskusri. Kuskusri. Ada kuskusri. Demam kuskus. So, senang aja. So, dia masukkan daging kambing ni dalam. Kata kita masuk daging kambing. Yes, you know this. Daging kambing, selalu kita potong besar-besar sikit lah. Kemudian dia pakai all this mirepoix vegetable. Carrot lah, telur lah, zucchini. And normally kuskus, kita tak potong kecil-kecil macam ni. You always cut them in chunks. Because you need to cook there for a period of time. Yang budak-budak ni potong halus macam pasal. Kan? Dia rajin hari kan? Ni. Puas aku cerita. Parah tu. Tak, because you know, when you steam something for so long, you need to cut them into chunks, okay? So, kita pakai rendamkan kacang kuda kita. Kita masukkan kita punya ubi kentang semua. And then kau masuklah gempang kau. Besarnya kapasiti dia. Ada hitam, kunyit, ras halanut dia ada. And then tomato semua. Masuk lagi. Masuk. Kemudian kau cuburkan air. Banyaknya kala dalam ni. And dalam kuskus ni pakai daun ketumbar juga. Tak ada daun ketumbar, tak apalah. Nanti aku cekik dah budak ni kan. Daun ketumbar, ada herb parsley. So you put all those dalam kapal tu. So all is done. You season it properly. And then, nanti kan mak-mak orang kata Morocco ni, Maghribi ni. Dia orang sana badan besar-besar tu. Yelah. Letak, angkat kuskus ni. Kemudian dia akan basuh gandum kuskus ni. Basuh gandum ni, kemudian kan dah basuh semua, dia nak kamu kalau buat apa? Ni kuskus lah. Atas ni kita alas pun boleh daun pisang apa boleh, kau tak nak letak aje. So this is the kuskus. Gandum. Ini dah buat daripada semolina. Ingat cheese. Ada cheese ni kan, dia orang tak pakai nasi. Gandum ni, kuskus ni, tapi dia kena kukus. Jadi bila masak ni, macam nasi ayam lah. So, all the warp from all that vegetable and kambing akan masuk dalam nasi yang masak. You steam. And so, why you steam, apa? And you can even do one more tier, satu lagi naik. Contoh. So, katakan kambing dah masak apa semua, dah kuah, dah you taste, and the flavor, and then you taruhkan garam, salt sikit, masukkan butter. Kan? So, kalau macam kita kata nak makan ramai orang. Contoh, ini untuk makan sikit 3-4 orang boleh lah. Kata, you can also steam double. Naik lagi satu. Betul. Naik satu lagi, tutup. Tutupkan sahaja. And then you know the 3 tier. Satu kuskus, 2 kuskus, bawah masak pula kuskus. Tu kan? Ni terlupa lah masuk lagi hitam. Untuk satu keluarga anda boleh masak. Boleh sempat lagi. Macam ni. Aku seronok tengok benda ni tadi. Hebat macam Syah. Senang je. Bagus. Aku tak tahulah macam mana rasa kuskus ni. Now, tentang aku contoh dia. After 1 hour, your meat is already very tender. The kambing kata dah rasa apa macam empuk lah. Ya, saya. Kemudian kuskus dah mengembang. Betul. Bila dah mengembang, dia lembut. Kau rasa soft.
Ha, nampak tak? Ha, kan? It's soft. Ha, okay. Kena letak garam. Kita angkat garam. Ni, guna benda ha, ni. Angkau pakai. Saya pakai. Ha, jadi melecup yang kau aja. Ha, angkat. Alright. Ha. And then tu kuskus dia. Kita ni buat dua tingkat tau. Sebab tahulah kan. Oh, ikan, cari yang paling senang. Ikan jerung ramai kat dapur. Ha, kau pegang. Oh, tak boleh. Tak apalah. Ah, keluarkan semua sekali. Kecik api tu. Letak situ siap. Kecik api. Kecik api. Kecik elektrik. Aku tengok bergelandung. Macam sup nak jadi. Dia sebenarnya kuskus ni bila kita masak kampung-kampung, dia macam ambil dalca. Dia kering. So, kau letak. Masukkan tu, masukkan semua kan. Nak tak? Itu cerita dia. Tahu. Ada saffron, ada apa semua. Masukkan dalam. Tuh, ini masakan dia morco. Okey, ini dia sangat-sangat bagus. Jadi, bila tiap-tiap hari, bila ada tiap-tiap hari Jumaat, dia orang akan makan ni. So, ya, letak garam apa semua. And they will eat it lah. Macam makan dalca dengan kuskus. So, imagine that. So, next year, let's have a look. While we are doing that, kita pula ada resepi udang kita. Kita buat ni udang ni masak dengan coconut tau. Dengan santan. So, dah rempah-rempah semua. Have a look here. Look at that. Kelapa 3 biji Cik Ejah boleh masuk dalam. Tak ada kan? Masalah. Tak ada masalah. Inilah yang saya bagi Ian makan ni tadi. So kita steamkan kelapa ni. Ini yang bergaduh tadi tu. Kata contong kan nak buat macam tairik kari kan. Masuk. And I like the kuasa because can you hear the boy ni? Yes. Kan kita kita boleh slow down lah. Tapi tak salah macam slow down sangat. Sebab kita nak the kuasa steam. Betul? Because don't forget the food is cooked with its own steam. So it's healthy. Tengok dia macam ala-ala tom yum juga sikit lah. Tapi pakai santan. Nampak macam tom yum. Ini dia kita punya tempat bagian dalam ni. Bergelagak-gelagak. So anda boleh bayangkan suhu yang naik pun sangat panas lah. Yalah. So you imagine one sauce, the thing when you pakai electricity, you tengok the power. Kan tak berapa watt tadi kan? And it's so high that it heats up the food so quickly. Atau gas, it takes a longer time. Lambat sikit. Lama pakai gas. Yeah, tapi bila straight pakai buat macam ni, it's very fast. Yes. Betul. Okay. Kalau dulu orang nak buat rendang daging tu pun lambat guna. Lepas tu kita orang bukan saja buat kuih talam. Bukan kuih lepat. Kita pula buat kuih hari ni pau ni orang ni kurang naik dah. Kan? Pau ni aku pun lagi mengembang pada ni. Okay, tak apa. Saya susulkan dulu. Tapi panas. Be careful. Ya? Yeah? Berjaga-jaga ya untuk anda semua. Panas. Takut Ian, takut. Tak, bukan yang tu. Yang sebelah ni yang meletup. Okay, ada 2, 4, 6. Sebenarnya atas ni kau nak bubur lah. Boleh je. Nak bubur 10 boleh lagi lah. Boleh je. Stack more if you want lah. Ini pula kita buat ni talam berlauk. Talam berlauk. Tak tahulah. Talam berlauk dengan daging apa semua. Tu cuma dia letak apa, bawang goreng pun, that's your talam berlauk. Bawa keluar, Ian. Okey, kita bawa keluar, kita letak kat tepi pau. Kadang-kadang kita kukus bawah talam pakai yam, you know. Pakai yam tu. Loyang, itu kecil loyang tu. So, look at this, the circumference. Look at this, penonton. The circumference, the size of it kan? Bagus kan? Look at that. 27 sentimeter. Okey, 3 liter setiap satu. Tahanlah, terjatuhlah. Terjatuh, ya Allah. Habis duit. Laki aku punya duit. Kau tengok kemen tak? Tak ada. Tak ada sebarang perubahan duit tadi tau. Kan? Kalau plastik tadi tu, dah rotak dah. Bila masak, steam semua keluar. Steam semua keluar. Kan. Okey, next. Kita ada apa, Chef Wan? Kita ni kadang-kadang tahu lah bila steam apa lagi. Kacang, anak-anak nak makan, nak tengok TV, nak tengok bola, suami tengok bola. Kau steam lah. Boleh steam banyak-banyak tau. Betul? Nak menyaga pun boleh. Contoh, kacang. Yang meniaga kacang rebus ke? Mengelembu kacang gula. Kadang-kadang biasa kan, orang dah meniaga. Kadang-kadang dia meniaga nasi lemak je waktu malam-malam kan. Betul. Sebenarnya dia boleh tambah lagi satu perkakas kat tepi tu, meniaga kacang rebus ni. Kacang rebus, kacang kukus. Ya. Kacang rebus lah. Berbaloi. Rebus dalam air. Kacang kuda. Kuda pun. Sama lah. Kurang asam budak ni. Jok. Bunyi sama. Kacang kuda. But I like the power of the kuasa. Okay. I nak tunjuk sikit. Sebab apa? Kalau biasanya kita tengok kan, kacang yang direbus kan. Dia punya dalam ni. Apa salah ni? Letak balik. Nak letak. Kacang kuda dia. Balik. Nice. Okey, so tengok ni. Banyak dia punya kacang ni nampak lagi keras lagi kan. Banyak. Betul.
Banyak. Anda kena cepat sebab kita lebih kurang ada 5 minit sahaja lagi untuk kita tamat siaran kita pada hari ini. Tapi anda kena ingat, anda masih ada lagi 5 minit untuk dapatkan apa kita punya steamer ni dengan hanya RM189 sahaja. Okay? Cepat, Farid. Rebut. Masa tinggal lebih kurang 5 minit lagi, Chef. Baik, ingat kan, macam-macam anda boleh kukus. Sebenarnya kadang-kadang kita ni tengok makanan Melayu ni sebenarnya memang banyak kukus. Betul. Kena pula chef ada keluarkan buku resepi kukus. Eh, resepi memang banyak. Belum lagi. Tapi resepi memang banyak. Tapi orang kurang guna. Betul. Sebab dia orang kadang tak kuasa. Asyik goreng je. Betul. Dan orang kata rasa macam goreng tu lebih lebih senang. Kerja mudah. There's many technique of cooking. From deep frying all that. So that's why, don't waste time. If you want a healthy family, go get this wonderful steamer. And then praktikkan. Every day dalam kehidupan kita. Betul. Masak, macam resipi-resipi yang saya tunjuk ni. Buku resipi Chef Wan semua. Orang tanya, mana dapat resipi Chef Wan dan Go Shop? Eh, dalam buku masak aku pekat kedai Melambak. So, banyakkan yang Chef Wan buat kat Go Shop ni semua dalam buku resipi. Buku. Pergilah Kinokinia ke pergi, and it's all there. Semua ada. Yes, semua ada. Cantiknya lah kalau hari ni anda beli kan, anda boleh dapat hadiah. Yang mana kita berikan kepada anda, stok yang kita ada ni cuma lebih kurang dalam 500 unit sahaja. Sebab tu kita suruh anda cepat. Kita tak nak bagi tahu awal tadi. Anda nak hujung-hujung ni. Tawaran-tawaran tahun baru, Chef Wan. Tahun baru kita bagi great discount. Betul. Great discount untuk anda. Jadi kalau ada cara, masih lagi menggunakan cara yang lama untuk mengukus, lupakan sahaja, dapatkan sahaja Faber Food Steamer ini. Okey, sangat-sangat mudah untuk digunakan. Boleh mengukus, boleh memasak. Dekat luar, harganya RM349. Tapi Chef Wan boleh dapatkan dengan harga RM199 sebab kita dah kautim dengan vendor, dengan supplier. Wah. Cakap kita boleh jual banyak kalau kita bawa masuk so dalam Chef Wan Shopping Kit. Jual 300 lebih. Mana orang tak suka nak beli? Kan? Seperti Wan cakap tadi, you know? Kalau you tengok dia orang punya design ni, and you can keep it forever. Forever? Yes. Wow. And lagi satu, periuk aluminium, kalau orang tak sedar, selalu bocor. Wow. Betul. Dah pakai lama, hati saya nak, especially air yang ada cok, ada apa semua. Benda-benda kita rebut asin. And lama-lama, periuk kita kukut akan bocor. Tapi stainless steel takkan bocor, tahan lama. Ya. Depan ada juga tempat pengaliran-pengaliran udara dan wap yang panas tu senang nak keluar. Kalau anda tak perasan, dekat bahagian penutup dia ada tempat nak keluar wap lagi. So, tak adalah dia tepu dekat dalam tu saja wap tu. Okey. So, kita nak tunjukkan kat sini, harga yang kita berikan kepada anda potongan sebanyak RM160. Tapi ingat, hanya pada waktu siaran sahaja, kan Akmal? Ya, betul. Jadi dapatkan sekarang Faber Queen Steam, pengukus keluli bertingkat. Okey, jenama Itali yang dipercayai telah pun setia menemani rakyat Malaysia selama 40 tahun. Diperbuat daripada keluli anti karat, elegan, tahan lasak dan selamat. Berkapasiti 9 liter, fleksibel dan praktikal. Mempunyai dua fungsi, mengukus dan memasak. Kita tambah banyak macam lagi fungsi kat situ. Ya, betul. Jadi dapatkan sekarang kerana harga di pasaran RM349. Kini hanya RM199. Anda jimat RM150. Betul tu. Beli satu percuma tiga. Anda bakal bawa pulang satu Faber Queen Steam Food Steamer berserta dengan hadiah percuma. Ho, dapat food container. Wow. Ya, betul. Kalau nak diskaun, boleh. Kami berikan kepada anda 5% diskaun tambahan. Okey, kalau anda membuat tempahan online di laman sesuatu kami, goshop.com.my, anda jimat lagi RM10. Terhad masa siaran ini sahaja hanya RM189. Tetapi harga akan kembali kepada RM199 selepas waktu siaran ini. Jadi, nak bayar RM199 ke RM189? Pilihlah RM189. Hanya di www.goshop.com.my. Ingat, masa yang tinggal sangat-sangatlah sikit. Kalau tak sempat beli sekarang, tak sempat, ya, kita ada ulangan. Ya, kan? Jangan lupa, kadang pukul 4 petang, kalau malam pun ada ulang juga. Jadi malam, bawa laki duduk sebelah. Dia macam, bang, urut-urut sikit lah. Urut-urut sikit lah. Mesti dia beli untuk kau. Hadiah tahun baru. Beli untuk mak bapak. Present. Tuh, present. Ini. Anda dapat lagi bekas simpanan makanan. Okay, pelbagai saiz kami berikan kepada anda. Kalau anda susun-susun, anda lipat, dia akan jadi macam ni. Okay? Simpanan yang sangat-sangat menjimatkan ruang anda. Kalau anda buka, dia akan jadi seperti ini. Lagi, terima kasih kepada anda telah mendapatkan. Ingat, stoknya sangat terhad. Dapatkan secara eksklusif dengan harga yang macam ni hanya di Go Shop. Jadi, beli kat Go Shop, kami hantar secara percuma kat mana-mana sebenarnya. Dan kita at Go Shop ucap semua selamat tahun baru. Kita jumpa lagi. On the Shopping King. Makan, Syewa. Makan. Ingat,
RM89 sahaja. Ha, makan Syuk, makan lagi, makan lagi. Ya Syuk, beri tu cakap. Okey. Happy birthday to you. It's a great gift bag. Happy 4th anniversary. Happy 4th anniversary. May you give gifts to everyone in the world. Astro Go Shop is your number one TV home shopping in Malaysia. Come, come, we got many gifts for you. Cepat, cepat, banyak hadiah untuk anda. Lai, lai, liu, liu, lai, na, liu, liu. Come here, come here, we got many gifts for you. Cepat, banyak hadiah untuk anda. GoShop Anniversary The Great Gift Bag. Hadiah yang paling istimewa dalam hidup Akma. Mengendalikan rancangan Go Planet. Saya dapat berkenalan dengan produk-produk yang tak pernah saya kenal sebelum ni. Paling istimewa adalah setakat ni dua orang yang ada kat rumah Akma. Orang percaya dengan kita and orang pun suka tengok kita dalam TV. Terima kasih kepada anda yang sentiasa membuatkan GoShop saluran membeli belah nombor satu di Malaysia yang original, okay? The Great Gift Bag. So apa-apa yang orang bagi kita yang macam hebat sangat. So kalau Zizan, fans Zizan. I actually gave my mom facial mask. That's the thing sebenarnya benda yang saya lebih appreciate daripada you know benda-benda kita tak expect but suddenly dapat. Ibu bapa saya pernah bagi kasih sayang kepada saya, pernah bagi semangat kepada saya untuk terus majukan diri sendiri. Ibu saya hadiahkan saya teddy bear yang sangat besar. Ni kalau macam my birthday, diorang selalu buat surprise. Tapi lately ni, diorang macam dah tak tahu dah nak bagi saya apa. Yang ini kalau you guys bagi memang I macam nangis on the spot. Kursi urut. Ada ke nak bagi? Tapi yang lebih daripada RM20,000 tu lah kalau nak bagi. Selamat ulang tahun yang keempat. Happy birthday Go Shop yang keempat tahun. Selamat ulang tahun keempat Go Shop. Semoga terus sukses. Lebih berjaya menjual barangan-barangan yang lebih bermutu. Dan anda boleh dapatkan macam-macam tablet, TV. Apa yang anda nak boleh beli di Go Shop.